وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اشرح لنا صدورنا وحسن أخلاقنا ويسر لنا أمورنا. اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Yang pertama, yang saya hormati dan saya muliakan Tuan Nazir, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru, para ustaz, para ilmuwan, seluruh ahli jawatankuasa masjid dan seterusnya, yang saya hormati dan saya muliakan tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, seperti biasa, terlebih dahulu kita bersyukur kepada Allah di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, termasuklah pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kekuatan kepada tubuh badan kita, masih lagi memberi kesihatan untuk sama-sama kita hadir ke rumah Allah. Ia beribadah kepada Allah, moga-moga ibadah yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ininya kita bukan kuliah subuh seperti mana biasa. Saya difahamkan kita pada pagi ini untuk membentangkan satu kertas kerja sempena dengan program bulan Rejab, iaitu bulan penghayatan solat, ya, yang dianjurkan oleh masjid tuan-tuan, iaitu Masjid Al-Iqtisam. Dan bahagian sayanya pada pagi ini adalah slot yang ke-16 dah. Ya, mungkin tuan-tuan dah ikuti daripada awal lagi. Dan dari sudut pembentangan kertas kerjanya, sekarang kertas kerja yang ke-7. Di bawah tajuk perkara-perkara sunat sebelum dan selepas solat. Ya, perkara-perkara sunat dan sebelum dan selepas solat. Jadi saya harap tuan-tuan pihak masjid telah edarkan kertas kerja ringkas yang saya sempat sediakan kepada tuan-tuan. Cuma di sana ada banyak kekurangan lah tuan-tuan ni, saya sediakan lebih kurang dalam 2 hari sahaja. Ya, dan tak sempat untuk saya semak satu persatu, dan di sana ada sedikit sebanyak beberapa tulisan yang silap. Tak apalah, walau bagaimanapun, moga-moga ianya menjadi sedikit panduan dan manfaat untuk saya dan tuan-tuan muslimin muslimat, ya, setelah kita menunaikan ibadah dan sebelum kita menunaikan ibadah solat. Dan saya yakin ya tuan-tuan ya, dalam perkara berkaitan dengan sembahyang ataupun solat, ada beberapa perkara sunat. Yang pertama, sebelum kita melakukan sembahyang. Yang keduanya, sunat semasa kita melakukan sembahyang. Dan yang ketiganya, sunat selepas daripada kita menunaikan sembahyang. Dan sayanya diberi tajuk berkaitan dengan perkara sebelum dan selepas. Dan perkara masa menunaikan sembahyang berkaitan dengan perkara-perkara sunat semasa tuan-tuan solat, yang itu mungkin dah dibentangkan sebelum daripada ini. Baik, kita terus kepada muka surat yang pertama. Muka surat yang pertama iaitu amalan sunnah ataupun dengan hukumnya sunat sebelum kita menunaikan solat. Baik, amalan yang pertama yang tuan-tuan, saya yakin tuan-tuan dah sedia maklum. Cumanya dalam perkara sebelum solat ni, saya senaraikan 2 perkara sahaja. Kerana dia tidak banyak menimbulkan persoalan-persoalan di kalangan masyarakat kita yang ada hari ini. Cukup jelas, walaupun di sana banyak lagi perkaranya. Saya senaraikan 2, iaitu amalan yang pertama, azan dan iqamah. Ya, azan dan iqamah disunatkan ketika hendak mendirikan sembahyang. Sama ada sembahyang tunai ataupun sembahyang qada. Ya, sama ada tuan-tuan sembahyang tunai yang kita solat tadi, yang kita sebut usalli fardal subhi rakaataini adaan, ataupun mungkin ya di kalangan kitanya qadaan, sebab bangun pukul berapa, bangun lewat, sama ada bangun lewat tu tak sengaja atau bangun lewat tu dengan sengaja. Sunat juga dia azan, sunat juga dia iqamah. Sunatlah tuan-tuan ya, tapi jangan azan kuatlah kalau bangun lewat. Buat malu aja lah. Tapi kata para alim ulama, dua-dua tu sunat. Okey ya. Baik, ia adalah sunat muakkad. Sunat kita sedia maklum, ada sunat dalam perkara biasa dan ada sunat yang dinamakan sunat muakkad, ada sunat ghair muakkad. Ni tuan-tuan sedia maklum ya, sunat ada 2 bahagian. Satu dinamakan sunat muakkad, sunat yang dituntut. Satu lagi sunat ghair muakkad, sunat yang tidak dituntut. Tapi dia sunat. Adapun azan dan iqamah ini adalah sunat muakkad
alal kifayah. Itu kata para alim ulama. Bagi suatu kumpulan. Apa makna sunat mu'akkad alal kifayah? Iaitu tuntutan sunatnya terlaksana walaupun tidak dilakukan oleh semua ahli kumpulan tersebut. Maknanya ahli jemaah kita seorang ajalah. Itu dikenakan sunat mu'akkad alal kifayah. Ini istilah-istilah fiqh yang saya yakin tuan-tuan dah sedia maklum ya. Baik, bagi individu pula, kalau kita seorang, ia merupakan sunat aini. Apa makna sunat aini? Pahala sunat diperolehi apabila dia melakukannya. Jadi kalau tuan-tuan sembahyang seorang-seorang, sama ada kat masjid, mungkin kita lewat, tuan-tuan ya, kita lewat, orang dah sembahyang semua sekali dah. Lewat pula, contohnya lewat maghrib. Orang lain dah solat semua, dah habis dah. Mungkin ada kuliah, kita kat luar sana tu, nak sembahyang seorang-seorang. Maka sunat juga kita azan, sunat juga kita iqamah. Tapi biasanya, iqamahlah yang biasanya. Tapi azan boleh. Boleh kita azan perlahan-lahan. Sekadar kita dengar. Kenapa dia kata sunat aini? Iaitu sunat, pahala diperolehi apabila dia melakukannya. Kalau dia tak lakukan, tak ada pahala lah. Dan dosa pun tak ada sebab hukumnya sunat. Baik, azan juga merupakan suatu perkara yang sangat penting dalam menzahirkan syiar-syiar Islam. Yang ini tak perlu kita hurai, tuan-tuan ya. Baik, daripada manakah dalilnya disyariatkan azan berasaskan Al-Quran dan sunnah? Yang pertama dalam surah Al-Jumu'ah ayat 9. Ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-shalah min yaumil jumu'ah fas'au ila zikrillah wa zarul bai'. Yang ni tuan-tuan dah ingat ayat dia ya. Dia bentang kertas kerja ni tak perlu biasa boleh lah dia gini dah. Ke mengantuk macam ni. Takkan awal-awal dah mengantuk dah. Tapi okeylah lah. Jadi cuma saya silap tulis di situ Jumaat. Bukan Jumaat tu, Jumaat. Tu tolong betulkanlah ya. Tuan-tuan ada bawa pen tak hari ni? Ada tak? Dia kalau datang mengaji tak bawa pen, tu bukan mengaji. Dia kena dua dikira mengaji. Yang pertama bawa buku atau buku catatan, yang kedua bawa pen baru dikira mengaji. Kalau bawa pen saja tak bawa buku, tak mengaji juga, tu dia panggil nak bergaya. Tapi kalau bawa, tapi tak apalah tuan-tuan, tolong catik sikitlah dia yang ada pen, yang tak ada pen nak buat macam mana. Baik, dalil as-sunnah sabda Rasulullah SAW, iza hadaratis salatu. Yang ni pun saya tak sempat nak tulis baris pada tuan-tuan. Ya, tak sempat. Ya, dalam masa dua hari saya tak sempat. Baik, kalau tuan-tuan ada pen, tuan-tuan tulis catik sikit. Iza hadaratis salatu. Apabila tiba waktu sembahyang. Fal yu'azzin lakum. Ya, nun tu disukunkan. Fal yu'azzin lakum. Maka salah seorang daripada kamu. Saya ulang lagi sekali ya. Iza apabila hadaratis salah. Tibanya waktu solat. Fal yu'azzin lakum ahadukum. Salah seorang daripada kamu hendaklah melaungkan azan. Okey, habis itu. Ini dalil azan. Fal ya'ummakum akbarukum. Dan orang yang paling tua di kalangan kamu hendaklah menjadi imam kepada kamu. Boleh ya? Ini syarat dia. Ada azan seorang. Ya, azan ni tak kira lah muda ke tua. Boleh, dua-dua boleh. Tapi lepas azan, bila mana nak jadi imam, orang yang paling tua di kalangan kita. Ada ni, yang ni syarat dia banyak pula lah ni. Mungkin dah dibahaskan. Antaranya disebut akra'ukum. Akra'ukum ni ialah orang yang paling baik dan betul bacaannya. Kalau ada dua orang yang paling betul dan paling baik, mana lebih berumur? Ya, macam adik-adik kita ni, yang dah lah dia hafal Quran, bacaan dia juga adalah baik. Ya, tapi ada yang lebih tua sikit. Kita ni muda, jangan cepat sangat nak naik ke depan. Walaupun kita hebat juga dah. Ya ke hebat? Maka ustaz kita ada, yang orang lain ada, maka dia lebih utama, lebih berhak. Boleh tuan-tuan ya? Tak apa, yang ni bab imam itu cerita lain. Yang ni kita sekadar nak cerita amalan pertama, iaitu sebelum solat, azan dan iqamah. Baik, disunatkan orang yang azan dan iqamah adalah orang yang sama. Ya, orang sama. Yang azan dan iqamah tu orang sama. Tapi kalau imam, imam orang lain. Tapi kalau ada setengah satu tu, saya pergi satu tempat. Ya, dia azan, dia iqamah, dia jadi imam. Yang tu makruh hukum dia. Ya. Makruh. Ya. Dia kecuali tak ada orang dah. Lainlah dia orang. Tuan-tuan datang seorang. Ya, kemudian tuan-tuan juga imamnya. Ya, orang lain bukan imam. Tapi dah tak ada orang azan, kitalah azan. Tapi kalau boleh lepas azan tu bagi ke orang lain iqamah. Tapi sebenarnya yang azan dan iqamah mesti orang sama. Cuma imam orang lain. Tapi kalau berlaku juga, dia imam, dia azan, dia iqamah, dia imam. Yang tu hukumnya makruh.
Tapi hukumnya sunat, orang yang azan dan dialah yang iqamah. Manakala sembahyang yang disunatkan berjemaah selain daripada sembahyang fardu. Ya, ada sembahyang disunatkan berjemaah selain daripada solat fardu, iaitu solat dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha, sembahyang gerhana ya, bulan dan sembahyang jenazah. Sembahyang gerhana dan bulan tu salah tu ya. Sembahyang gerhana bulan. Dan sama ada bulan dan matahari. Itu mungkin ada tertinggal tu. Dan sembahyang jenazah tidak disunatkan azan. Dan tidak juga disunatkan iqamah. Tetapi ketika hendak mendirikannya, sunat disebutkan as-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah. Boleh ya? Wallahu'alam. Okeylah, sekadar pengetahuan umum boleh tuan-tuan ya? Baik, amalan yang kedua sebelum daripada solat, di antara yang amat ditekankan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ya, yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, laula an asyqa ala ummati, ya, laula an asyqa ala ummati, jikalau tidak, tu salah saya aja tu ya, jikalau tidak menyusahkan ke atas umatku, la amartuhum, bukan zai tu ya tuan-tuan, ya, ra, tolong betulkan ra, tu silap saya tu, saya dah pesan tadi, la amartuhum, pasti aku wajibkan mereka bisiwat, ya, agar bersiwat fi kulli salatin, setiap kali dia bersolat. Ya, kalau boleh tuan-tuan ya, macam kita jemaah tabligh, alhamdulillah ya Allah bagi kemudahan, Allah bagi kekuatan kepada mereka, mereka dapat beramal. Moga-moga sebenarnya perkara itu sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada solat. Ya, bersiwak. Dan dalam kitab Bidayatul Hidayah, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, dalam kitab Bidayatul Hidayah Al-Imam Al-Ghazali ya rahimahullahu taala, tuan-tuan sekalian ya, mengatakan siapa yang solat dengan bersiwak, sebelum tu dia bersiwak, solatnya digandakan dengan 70 kali ganda pahalanya. Siapa yang bersiwak sebelum daripada dia bersolat, ya, maka solatnya itu digandakan 70 kali ganda. Yang tu disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Boleh tuan-tuan ya, moga-moga Allah bagi kemudahan kepada saya. Saya dulu masa di Yaman dulu, ya, datang masjid tak bawa sugi. Tu kena halau balik ambil sugi. Tak benar. Ya, duduk dalam masjid siapa-siapa yang tak bawa sugi. Cuma sugi itu tuan-tuan sekalian ya, ataupun kita tersiwak, yang tu kita nak lebih kurang panjang ni lah. Ya, jangan panjang sangat. Ya, yang syekh-syekh saya duk ajar tu, kalau kita letak dalam poket tu, lebih kurang kalau poket kita letak macam ni, dia tak nampak lah. Jangan letak macam ni. Ya, dah letak macam ni, belah kawan-kawan sebelah tu pula. Tu tidak ada adab. Ya, nanti dah lah kita siwak. Siwak tu masa nak sembahyang, jangan siwak macam beruh gigi tu. Yuk. Kemudian letak pulau sini. Kawan kita angkat takbir macam ni. Okay. Tu tak boleh. Tak boleh ingat ya. Jadi dulu saya ingat syekh-syekh kita ni, dia dalam orang panjang sikit je. Kerana mengambil fadilat daripada sebelum solat. Sunnah Nabi sebelum daripada solat. InsyaAllah tuan-tuan ya, kalau hari ni ada masa, pergilah cari siwak. Ya, kat masjid India ke apa. Ya, kerana Imam Ghazali kata 70 kali ganda. Wallahu a'lam. Baiklah, habislah situ tuan-tuan ya. Soalan kita akhir nanti lah tak? Baik, saya nak terus kepada amalan sunnah selepas daripada solat. Kerana apa saya fokus bab ni? Kerana bab ni tuan-tuan sekalian, terlalu banyak perkara-perkara yang menjadi pertikaian, perbahasan, tambah-tambah di akhir-akhir ini. Baik ya? Baik, yang pertama sekali, amalan pertama, menyapu kepala sampai ke muka. Baik, ya, menyapu kepala sampai ke muka. Apabila seseorang itu selesai memberi salam daripada solatnya, iaitu salam yang kedua, ya, assalamualaikum warahmatullahi, tu solat pertama tu wajib. Ya, kemudian salam yang kedua tu sunat. Selesai saja kita bagi salam, dan saya yakin tuan-tuan pun dah melakukannya. Ya, sama ada dia sebagai imam ataupun dia sebagai makmum ataupun dia solat berjemaah atau dia solat bersendirian, maka mengikut kenyataan Al-Imam Asy-Syaukani di dalam kitabnya Nailul Autar, ialah disunatkan seseorang itu menyapu kepalanya dengan tangan kanannya sambil mengucapkan doa berikut. Ya, disunatkan, ya, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kemudian kita sapu kepala. Ya, yang sampai ke muka ni. Ya, sampai ke muka. Masa tu setengah guru saya kata,
Sampai ke sini, kita berhenti sekejap, baca doa. Ya, doa tu yang saya tulis di situ. Cuma yang atas tu dia silap sikit tu, tuan-tuan. Ya. Dia tak ada al-lazi. Saya terjatuh perkataan al-lazi. Yang bawah tu betul. Ya. Tapi Imam Syaukhani kata, hendaklah sunat dia baca, dia sapu kepala. Ya, daripada kepala sampai ke muka. Kemudian dia baca doa. Bismillahillazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahumma azhib anni al-hamma wal-hazan. Itu tolong letak baris ya. Allahumma azhib. Bismillahillazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Azhib anni al-hamma wal-hazan. Ya, hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani. Yang tu bacaannya. Mana dalilnya? Hadis diriwayatkan daripada Imam Tabarani wa an Anas ya, radhiyallahu anhu qala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana iza salla wa faragha min salatihi. Yang tu tu saya silap tu. Bukan dal tu ya, zal. Yang ni saja ni silap sikit tulisan dia. Iza bukan ida, iza. Tu salah tu. Iza salla bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana apabila salla ya telah selesai daripada mengerjakan solat wa faragha min salatihi apabila dia bersolat silap saya iza salla apabila Nabi bersolat wa faragha min salatihi dan selesai daripada mengerjakan solatnya yamsahu biyaminihi ala ra'sihi Nabi akan menyapukan dengan tangan kanannya ke atas kepalanya wa yaqulu dalam masa yang sama Nabi membaca bismillahillazi zai tu ya bukan dal bismillahillazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim Allahumma azhib anni ya kalau nak sambung terus anil hamma wal hazan yang tu salah juga tu tuan-tuan yang tu nun tu zai tu buang ya. Okey tuan-tuan ya. Ni tolong Ustaz Fairuz kita dia akan betulkan baliklah. Serah pada imam. Boleh tuan-tuan? Baik, cumanya sekarang ni ada orang bertanya. Yang ni kita kata permasalahan sekarang ni. Ustaz, saya ada baca buku-buku yang terkini. Buku-buku baru. Allah nak sebut ke tuan-tuan ni ada seorang pengarang yang cukup terkenal sekarang ni. Yang ustaz selebriti. Dia karang satu buku. Dan ada pelajar-pelajar kita, pemuda-pemuda kita beli buku tu dah. Akhir sekali. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tak ada apa-apa. Ya, tak sapu muka. Boleh tuan-tuan ya? Yang terbaru. Ramai yang terbaru yang buat begitu. Jadi, di mana masalah sebenarnya? Masalah sebenarnya ialah tuan-tuan sekalian, hadis yang kita baca tadi. Ya, hadis yang kita baca tadi ialah hadis yang sedikit khilaf di kalangan para ahlul hadis. Sebahagiannya mengatakan hadis ni adalah hadis sahih. Sebahagian mengatakan hadis ni hadis sahih. Dan sebahagian lagi mengatakan hadis tu hadis dhaif. Gitu. Ya. Baik, di antara ulama-ulama yang mengatakan hadis tu hadis yang sahih ialah Al-Hafiz Imam Al-Haytami. Al-Hafiz Imam Haytami ini dia mengatakan bahawa Imam Tabrani menerima Imam Tabrani yang riwayat kita tu. Imam Tabrani meriwayatkan hadis ni dalam kitabnya Fil Awsat, dalam kitab Al-Awsat. Menerima hadis ini sebagai hadis sahih. Kerana dalam riwayat hadis ni dia ada seorang perawi namanya Zaid Al-Hawari. Ni yang ini tuan-tuan ni bahas panjanglah. Cuma saya sebut sedikit kepada tuan-tuan. Ya kenapa yang setengah tu tak nak sapu muka dan kenapa ulama-ulama kita daripada dulu lagi sampai sekarang ni sapu muka? Di mana dalil yang sapu muka, sapu kepala sampai ke muka dan termasuk ada doa di situ? Yang tu Imam Syaukani dalam kitab Nailul Autar. Ya kalau ada ustaz yang mengajar kita yang tak nak sapu muka ni, dia kata tak ada sumber, itu silap dia lah. Ya mungkin dia tak jumpa ataupun mungkin dia tak jumpa, terserah pada dia, itu pandangan dia. Tapi ulama-ulama kita daripada dulu sampailah hari ini, ustaz-ustaz kita dulu sampai hari ini, ya sapu muka dalilnya daripada mana? Dalilnya daripada hadis Imam Tabrani. Dan dalil ini disebut oleh Imam Syaukani dalam kitab Nailul Autar.
Habis yang bezanya kenapa? Bezanya ialah hadis itu sebahagian besar ulama-ulama hadis kata, ya sebahagiannya kata ia adalah hadis sahih. Kerana Al-Hafiz Al-Imam Haitami ini ia mengatakan bahawa Zaid Al-Hawari ya ataupun Imam Ibn Hajar Asqalani mengatakan Zaid Al-Hawari perawi, salah seorang daripada perawi hadis ini, dia adalah siqah. Ya, boleh dipercayai, boleh diterima. Antaranya Imam Ibn Hajar Asqalani kata dia boleh terima. Tapi ada sebahagian ulama hadis kata Zaid Al-Hawari ini dia daif. Maka kedudukan hadis ni ada dua pendapat. Kata sahih, segolongan ada kata sahih, segolongan lagi kata daif. Baik. Kata setengah ulama kita, dia kata kalaulah kita ambil yang sahih, okey tak ada masalah, tak perlu dibahas. Boleh sapu muka. Tapi kalau kita ambil dalam bab daif, maka Imam As-Suyuti, ya Imam As-Suyuti saya ada catat sini sikit tuan-tuan ya, Imam As-Suyuti dalam kitabnya Tuhfatul Abrar. Ya, Imam As-Suyuti rahimahullahu taala dalam kitabnya Tuhfatul Abrar, dia kata kalau hadis ni okeylah kita ambil belah daif lah. Apa makna hadis daif? Hadis yang lemah. Jangan salah faham dengan hadis yang maudhu'. Hadis maudhu', hadis palsu. Yang tu memang tak boleh di amal. Tapi kalau hadis tu daif, kata Imam As-Suyuti, qala al-ulama min al-muhaddisin wal fuqaha wa ghairihim yajuzu wa yustahabbu al-amal fil fada'il wat targhib wat tarhib bid daif ma lam yakun maudhu'an. Jadi Imam Suyuti menyebut dalam kitabnya Tuhfatul Abrar, berkata sebahagian ulama di kalangan ulama hadis, ulama fiqh dan selain daripada merekanya, harus dan sunat kita beramal dalam perkara-perkara fadail, dalam perkara-perkara yang menggalakkan amalan dengan hadis daif. Selama mana dia tak sampai tahap maudhu'an. Boleh tuan-tuan ya? Jadi, saya ulang lagi sekali. Kalau kita guna ulama sebahagian mengatakan antaranya Imam Ibn Hajar, ya, perawi yang kita sebut nama tadi ialah siqah, maka hadis ni sahih. Ataupun paling kurang hasan. Hadis hasan. Tapi kalau kita ikut sebahagian ulama yang katanya perawi tadi yang Zaid Hawari tadi, salah seorang perawi hadis tadi daif, maka hadis ni hadis daif. Walaupun hadis daif, boleh tak beramal? Kata Imam As-Suyuti dalam kitab Tuhfatul Abrar, boleh beramal dalam bab fadail, kelebihan-kelebihan amalan. Maka apa kelebihan dia tuan-tuan sekalian? Bila mana kita baca doa tadi, kata para ahli ulama, bismillahillazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma azhib anni hamma wal hazan, iaitu Allah akan hilangkan daripada kita segala kesusahan dan kesedihan semasa kita sapu tu. Wallahu alam. Okey tuan-tuan ya. Lepas ni kalau ada soalan selepas ni. Baik, amalan yang kedua, memilih posisi terbaik selepas salam. Lepas bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kemudian sapu muka, di mana posisi yang lebih baik? Ha, yang ni khusus kepada seorang imam lah, lebih paling khususnya. Baik, maksud posisi atau kedudukan terbaik di sini ialah seorang imam selepas memberi salam dan menyapu kepalanya perlu memilih sama ada dia ada lima keadaan. Keadaan pertama, berterusan menghadap mukanya ke arah kiblat dan membelakangi makmum. Ini keadaan pertama. Kata ulama, keadaan pertama ini kalaulah kita rasa nak wirid pendek. Kalau imam tu wirid biasa yang biasa kan, kita assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kemudian kita astagfirullahalazim, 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 al-Fatihah. Itu wirid pendek. Kalau wirid pendek, imam terus ke depan menghadap kiblat, membelakangi makmum. Boleh tuan-tuan ya? Baik, keadaan yang kedua, imam berpaling ke belakang. Iaitu apa makna berpaling ke belakang? Menghadap mukanya ke arah makmum. Yang biasa ustaz-ustaz kita, imam-imam kita, terus dia menghadap makmum. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, sapu muka, terus menghadap ke makmum. Itu keadaan yang kedua. Dan membelakangi kiblat. Okey tuan-tuan ya? Keadaan yang kedua ni ialah kalau imam nak wirid panjang ataupun imam ada tazkirah selepas daripada itu. Rengkah-rengkah ni tuan-tuan ya. Ni sepukul berapa ni agak-agak kita nak berhenti ni? Ya. Pukul apa ustaz? Takat habis lah ya. 7:30. 7:30 saya nak kena cepat ni. Ingat setakat habis. Dia mengaji kena sampai habis. Bukan setakat pukul 7:30. Tapi tak apalah tuan-tuan. Ya. Tapi saya tak ada masalah. Sebab kalau saya tak habis pun ustaz ada. Mudah kerja saya tuan-tuan. Baik, yang ketiganya berpaling ke arah kanan.
Imam lepas bagi salam berpaling ke arah kanan dengan menjadikan mihrab solat berada di sebelah kirinya. Yang ustaz kita, ustaz tadi, dia paling ke sini. Jadi makmum ada belah kanan dia, mihrab sembahyang ada belah kiri dia. Itu keadaan yang ketiga. Sementara makmum berada belah kanan. Baik, keadaan yang keempat, berpaling ke kiri dengan menjadikan mihrab solat berada di sebelah kanan dan makmum berada di sebelah kiri. Boleh juga tuan-tuan sekalian, assalamualaikum, imam menghadap belah sini. Jadi makmum duduk belah kiri dia, mihrab duduk belah kanan dia. Pun boleh juga. Baik, keadaan yang ketiganya, imam terus bangun daripada tempat duduknya menuju ke destinasi yang dia ingin tuju. Imam ada urusan. Keadaan yang kelima. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapu muka, cabut. Cabut pula dah. Bangun. Terus. Imam ada urusan. Ya, orang duduk tunggu nak kahwin. Orang duduk tunggu nak kahwin. Kita duduk wirik panjang. Nanya kat kawan tu. Tak adalah tuan-tuan ni. Maksudnya kalau imam ada urusan pun boleh. Kalau imam bangun tu. Baik. Mana dalilnya? Yang pertama, tuan-tuan saya tak bawa semua hadis-hadis itu. Saya bawa sebahagiannya. Menghadap muka ke arah makmum. Dalilnya diriwayatkan daripada Imam Bukhari daripada Samurah. Ya, Sayyidina Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iza salla salatan akbala alaina biwajhihi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila selesai solat akan memalingkan muka ke arah kami. Itu yang menghadap makmum. Baik, seterusnya muka surat 3. Ini kena lajulah tuan-tuan ya. Muka surat 3, kunna iza sallaina khalfal Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sesungguhnya kami apabila solat di belakang Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahbabna an nakuna an yaminihi yuqbilu alaina biwajhihi, yang tu bukan qul ya, qala. Qala fasami'tuhu yaqulu rabbi qini azabaka yauma tub'asu au tajma'u ibadaka. Itulah tuan-tuan ni, nanti saya kena itu lagi sekali, saya tak sempat sangatlah nak letak baris. Penting sangat sebenarnya baris. Kunna iza sallaina. Ya, sahabat Nabi kata kami apabila kami solat khalfa belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahbabna, kami cukup suka an nakuna an yaminihi, kami cukup suka duduk belah kanan. Ya, sahabat Nabi ni kalau dia nak solat dia akan pilih sah belah kanan, dia suka sah belah kanan, dia penuh belah ni saudara. Kenapa? Sebab apabila Nabi dia selesai solat, nabinya akan menghadap belah sini. Apabila Nabi menghadap belah sini, menyebabkan Nabi boleh nampak muka kami. Yang tu sahabat Nabi dia suka duduk belah sini. Ni dalil dia. Ya? Nak supaya Nabi tengok. Yang kita pula duduk belah-belah yang imam tak nampak. Tuan-tuan ya. Kalau boleh duduk belah kanan. Itu sahabat Nabi suka. Ni sunnah-sunnah Nabi. Sebab apa? Sebab Nabi salah satunya, selain daripada Nabi menghadap makmum semua sekali, Nabi juga menghadap belah kanan. Itu sahabat pilih belah kanan. Baik. Yang ketiga, dalil yang ketiga. Iaitu berpaling sebelah kiri. Riwayat daripada Imam Bukhari daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang berbunyi wa kana Anasu bin Malik yang fatilu. Yang fatilu an yaminihi wa an yasarihi wa ya'ibu ala man yatawakha au man ya'midul intifala an yaminihi. Sesungguhnya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu apabila selesai solat akan berpaling ada kalanya ke kanan dan ada kalanya ke kiri. Beliau mencela sesiapa yang sengaja berpaling ke arah kanan selepas solat dengan i'tiqad bahawa ianya wajib. Jadi sahabat Nabi dia faham. Kenapa Nabi kadang-kala ke sana, kenapa kadang-kala ke depan, kenapa kadang-kala ke sini? Ya, maka Sayyidina Anas pun paling ke kiri. Sebab apa? Takut-takut nak bagi pengajaran kepada seseorang agar tak kata wajib belah sini. Ya, bukan wajib belah sini. Sebab tu kadang-kadang kita sebagai imam, kita kena menghadap belah sini. Supaya kita nak maklumkan pada makmum, makmum faham rupanya bukan wajib belah sini. Ya? Semua nak belah sini, semua nak belah sini. Kesian kat makmum belah sini dah. Kena tengok juga makmum belah sini. Boleh puan-puan? Puan-puan okey ya? Okey, baik. Habis itulah. Baik, amalan ketiga. Nak habis masa dah ni tuan-tuan. Nak habis dah masa. Baik. Berterusan duduk di tempat solat. Ya? Telah dinyatakan sebelum ini bahawa seorang imam disunatkan berterusan duduk di tempat solatnya. Selepas posisi terbaik iaitu sama ada menghadap muka ke arah makmum atau berpaling ke kanan atau berpaling ke kiri. Ini adalah kerana berdalilkan kepada tindakan Imam Bukhari sendiri yang telah mewujudkan satu bab khusus di dalam kitabnya Sahih Bukhari yang menunjukkan disunatkan bagi imam berterusan diam di tempat solat warfardu selepas selesai menunaikannya. Baik, yang paling sunatnya imam tu
Jangan terus bangun. Tapi keadaan yang kelima tadi. Ingat keadaan yang kelima. Keadaan pertama, terus ke kiblat. Keadaan kedua, menghadap makmum. Keadaan ketiga, belah kanan. Keadaan keempat, belah kiri. Keadaan yang kelima, bangun pergi buat urusan. Maka, kalau bangun pergi buat urusan tu, imam tak dapat satu pahala sunat. Ya, kalau boleh, sunat dia duduk dulu sekejap. Kurang-kurangnya, dia baca benda yang paling pendek, baca-baca doa. Ya. Baik, sebab itulah Imam Bukhari sendiri, dia buat dalam satu bab kitabnya, Babu Muqsil Imami Fi Musallahu Ba'das Salam. Bab diamnya seorang imam di tempat solatnya selepas memberi salam. Boleh tuan-tuan ya? Baik. Al-Hafiz Imam Ibn Hajar Asqalani telah mengulas tindakan Imam Bukhari mewujudkan bab ini dengan katanya, ay wa ba'd istiqbalil qawm. Istiqbalil qawm summa innal muqsa la yataqayyadu bihalin min zikrin. Zal tu ya, bukan dal. Min zikrin, au du'ain, au ta'limin, au salatin nafilatin. Maksud Imam Bukhari dengan tajuk bab di atas ialah diam seorang imam selepas menghadapkan mukanya ke arah para makmum. Kemudian hukum sunat diam di sini tiada kaitan dengan tujuannya ingin berzikir atau kerana ingin berdoa atau kerana ingin mengajar para makmum atau kerana ingin menunaikan solat. Duduk saja pun dikira sunat. Ya, siapa-siapa jadi imam ni adik-adik ni, tolong ingat ya. Jangan cepat sangat nak bangun. Duduk saja sekejap, bukan nak baca doa pun, bukan nak zikir pun, itu pun dah dikira dapat pahala sunat bagi seorang imam. Kenapa nak didik makmum? Ya, sama juga tuan-tuan, jangan tuan-tuan terlalu cepat sangat. Ya, ya, kalau boleh bagi salam, duduk sekejap. Jangan cepat sangat bangun. Kalau tuan-tuan bangun, tuan-tuan dikira habis tempoh masa berzikir. Tuan-tuan keluar saja, tuan-tuan dikira habis tempoh masa berzikir, ketika itu lebih sunat tuan-tuan bangun untuk solat dua rakaat daripada sunat untuk berzikir. Okay, ya? InsyaAllah. Baik, seterusnya, yang keempat. Laju sangat pula ke? Okey, dah tak? Dia laju macam ni, dia hilang mengantuk. Macam bawa kereta, dah tak? Bawa kereta kena laju. Baik, yang keempat. Tuan-tuan boleh baca balik ni. Yang keempat ialah maksud amalan sunnah. Yang keempat, selepas solat fardu di sini ialah memuji Allah. Ya, memuji Allah subhanahu wa ta'ala dan beristighfar kepadanya selepas memberi salam. Kedua-dua amalan ini dikira sebagai permulaan zikir selepas solat fardu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian sapu muka tadi dengan baca doa. Lepas tu apa nak baca? Puji Allah dulu sebelum istighfar. Ya. Dan biasanya ulama-ulama baca surah Al-Isra ayat 111, ayat akhir. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Saya masa duduk mengaji dengan Tuan Guru ni Aziz dulu, dia kata ayat ni sunat kita baca selepas daripada kita bagi salam dan sapu muka tu, ayat ni dulu sebelum istighfar. Baik, cuma dia bagi tahunya ayat ni, ini kelebihan dia kalau tuan-tuan baca, dia ayat untuk ubat penyakit nyanyuk. InsyaAllah tuan-tuan kalau tua-tua nanti, InsyaAllah tak akan nyanyuk. Ya? Kalau lepas bagi salam, kemudian baca ayat ni dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapu muka, kemudian alhamdulillah. Sama ada kita nak baca daripada alhamdulillah pun boleh, daripada waqulilhamdulillahillazi. InsyaAllah kata tuan guru ketika itu, dia kata ni antara ubat penyakit nyanyuk. InsyaAllah kita tak akan nyanyuk nanti. Ya? Dah mula nyanyuk ke? Belum lagi dah. Cuma lupa lah setakat ni ya. Kedah nyanyuk. Dia lebih kurang dah lupa dengan nyanyuk ni. Cuma nyanyuk ni biasanya penyakit tua. Salah satu penyakit-penyakit masa tua. Kalau kita tak tua lagi okeylah ya. Tuan-tuan tahu tak umur tua ni umur berapa? Ya, kalau ikut Imam Nawawi dalam kitab Riyadus Salihin, dia ada dua pandangan umur kita dah dikira tua. Yang pertama umur 40. Tu pandangan ulama yang pertama. Umur 40 dah dikira tua. Kenapa? 40 ni tuan-tuan kena tahu. Dah 2/3 umur tuan-tuan. Ya, siapa yang umur 40? Tinggal berapa lagi? 1/3. Ya ke tinggal 1/3? Ke besok nak mati dah? Tapi biasanya dia tinggal 1/3 lagi. Tapi jumhur ulama yang disebut dalam kitab Riyadus Salihin, umur 60. Jadi kira jumhur lah, mudah lah. Baru muda sikit rasanya. Umur 60 ni tuan-tuan kena hati-hati, dah mula nak kena nyanyuk. Tapi kalau tuan-tuan mula beramal dengan ayat ini, kata tuan guru, ya, saya masih ingat lagi, ini salah satu ubat penyakit nyanyuk.
Okey ya. Barulah selepas itu kita baca istighfar. Hadisnya hadis kat bawah tu tuan-tuan ya. Wa an fadalah. Bukan fadlah tu ya, fadalah. Lepas huruf dot ada huruf alif. Ya, wa an fadalah bin Ubaid qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza salla ahadukum falyabda bihamdillah wassana alaihi wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam summal yad'u, sambung situ, summal yad'u bima syaa. Daripada Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang kamu selesai solat, solat tu fi'il madhi ya, selesai solat, maka mulakanlah dengan memuji Allah, kemudian berselawat ke atas Nabi, kemudian barulah berdoa memohon kepada Allah sama ada yang dia kehendaki. Berkata Al-Imam Tirmizi, hadis ini hadis sahih. Baik, yang kedua istighfar. Ini tuan-tuan ya. Berapa kali istighfar, maka disunatkan bagi beristighfar itu sebanyak 3 kali. Sama ada ia imam ataupun dia itu makmum. Hadis yang dalil sebagai dalil istighfarnya tuan-tuan sekalian, daripada An-Sauban radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah ya sallallahu alaihi wasallam izan sarafa min salatihi istaghfarallahu salasan wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Adalah Rasulullah apabila selesai sahaja daripada solat akan beristighfar sebanyak 3 kali. Dan Rasulullah SAW membaca Allahumma antas salam, lepas istighfar tu Allah Nabi baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Yang ni salah satu hadis. Yang kita duk baca tu ada hadis-hadis lain. Boleh tuan-tuan, nanti saya akan huraikan pada tuan-tuan. Tapi maknanya puji Allah dulu dengan baca ayat tadi, kemudian istighfar 3 kali. Baik, amalan yang kelima. Amalan yang kelima, muka surat 5. Oh, ni nak habis dah ni tuan-tuan, kalau kira-kira laju tak kat ni. Boleh lah ya? Lepas tu soal jawab. Berzikir 10 kali dengan menyebut, ya, menyebut tu kalimah tersebut tu. Zikir ini menjadi amalan kelima yang dilakukan oleh kebanyakan ulama kita selepas solat fardu 5 waktu. Kami akan menyebut dengan terperinci kelebihan yang bakal diperolehi daripada zikir ini bila kita beristiqamah membacanya selepas solat fardu 5 waktu. Boleh tuan-tuan ya? An-Nabiyya, hadis daripada Imam Bukhari daripada Sayyidina Muawiyah. An-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubah. Ya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas selesai daripada solat fardu 5 waktu, ya, Nabi akan membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biasa kita baca takat itulah ya. Kalau nak sambung lagi boleh. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'un zal jadd minkal jadd. Pun boleh. Tapi kalau kita biasa kita baca takat itulah. Dan dia ada beberapa riwayat mengikut beberapa keadaan pembacaan yang boleh kita sambung ataupun kita berhenti setakat tu. Wallahu a'lam. Boleh tuan-tuan ya? Nanti akhir nanti saya buat kesimpulan. Akhir nanti. Itu yang kelima. Dan berapa kali nak baca ni? Yang selalu imam kita baca 3 kali. Kenapa baca 3 kali? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi dalam ni dia tak ada riwayat yuhyi wa yumit. Biasa kita tambah yuhyi wa yumit. Boleh ya? Apa kenapa berlaku pertambahan-pertambahan? Kita akan hurai insya-Allah. Cuma di sini dulu saya nak bagi tahu pada tuan-tuan, tapi biasanya imam baca 3 kali. Kenapa kita baca 3 kali? Kerana kata ulama 3 ni dikira permulaan banyak. Jadi siapa-siapa yang baca 3 kira banyak. Sebab kalau tuan-tuan belajar dalam bahasa Arab, perkataan banyak dalam bahasa Arab jamak. Bila bermula jamak? 3. Kira banyak lah tu dah. Kau nak banyak lagi? Kalau nak banyak lagi, 7 kali. Ada riwayat. Sebab tu ada usah-usah kita baca 7 kali. Tapi ada riwayat mengatakan, boleh banyak lagi? Boleh. Berapa kali? 10 kali. Yang ni. Lepas ni wirid panjang sikit lah ya tuan-tuan ya. Imam kenapa dia baca 3? Setengah berpandangan, imam ni dia baca 3. Kerana benda tu perkara pertama dikira banyak. Yang kedua, kerana meraikan makmum. Ya mungkin makmum ada hal penting, ya kita tak boleh baca panjang-panjang sangat. Kerana kita imam. Imam nak kena raik makmum. Tengok Islam aja ya. Ni mentang-mentang kita ni tuan-tuan sekali ingat. Ingat laju baca 10. Gelisah yang makmum belakang tu. Yang makmum pun nak zikir juga. Maka boleh baca 3, boleh 7. Tapi yang di sini, yang baiknya 10 kali.
Wallahu a'lam. Baik, amalan yang keenam. Kau laju sangat tuan-tuan. Nak habis dah ni. Boleh lah. Dia habis cepat lagi. Baik tak? Oh, dia mengaji. Sama lah saya dulu mengaji. Ya Allah. Cepat. Guru kata wallahu a'lam tu paling seronok sekali. Wallahu a'lam. Tu paling seronok sekali. Boleh lah tuan-tuan ya. Saya seduhkan sikit lah. Tapi ada benda-benda yang saya panjangkan. InsyaAllah saya akan panjangkan. Baik. Kemudian yang keenam. Berdoa memohon perlindungan daripada neraka. Ni, benda ni sebenarnya, benda ni, ni tuan-tuan dah amal ni. Imam-imam kita pun dah baca. Tapi di sana ada beberapa perbahasan sedikit. Yang tu kita nak tambah sedikit lagi ilmu. Baik, berdoa memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala daripada azab api neraka. Sekurang-kurangnya 3 kali. Dan sebanyak-banyaknya 7 kali. Selepas solat fardu. Yang ni kita baca, Allahumma ajirni minan nar. Yang ni kalau sembahyang sorang-sorang. Kalau jadi imam, Allahumma ajirna minan nar. Berapa kali? 3 kali. Sebanyaknya 7 kali. Itu kadang-kadang kita dengar usah-usah kita baca 7. Itu salah satu daripada sunnah. Paling sedikit 3. Ya, dalam bab ajirna minan nar ni, memohon perlindungan, paling banyak dia adalah 7 kali. Baik, hadis ini diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, oleh Imam Ibnu Majah, Imam Ibnu Hibban dan Al-Hakim. Ia daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Wan Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'alallahu, ya, man sa'alallah, bukan huha, man sa'alallaha aljannah salasa marratin qalatil jannah Allahumma adkhilhul jannah wa man istajara minan nari salasa marratin qalat annaru Allahumma ajirhu minan nar. Baik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesiapa yang memohon syurga kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak 3 kali. Ya, siapa-siapa yang pohon syurga sebanyak 3 kali. Yang tuan-tuan baca, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 3 kali sahaja. Yang baiknya 7. Ya, sebanyaknya. Nescaya syurga akan berkata, Allahumma, wahai Allah, adkhilhul jannah. Engkau masukkanlah ya Allah orang ini ke dalam syurgamu. Boleh tuan-tuan ya? Cuma saya ulang lagi sekali. Ada sedikit perbahasan sininya. Sesiapa yang memohon syurga kepada Allah. Cuma jarang kita baca Allahumma adkhilna jannah. Allahumma adkhilna al-jannah. Allahumma adkhilna al-jannah. Tapi yang ini tak apalah, kita dalam doa pun tak apa. Tapi selalunya kita baca Allahumma ajirni minan nar. Tapi dalilnya dia ada 2. Siapa-siapa yang minta nak syurga, supaya Allah masukkan dia ke syurga, berapa kali dia minta? 3 kali. Syurga tu akan berdoa kepada Allah, ya Allah tolong masukkan orang ini yang berdoa ini ke dalam syurga. Samalah sebaliknya. Wa man istajara minan nar, ya Allah, sesiapa yang memohon perlindungan daripada Allah daripada api neraka, berapa kali dia baca? Salasa marat, 3 kali dia baca. Qalat an-nar, maka neraka itu akan berkata, berdoa kepada Allah, Allah ma'jirhu minan nar, ya Allah wahai Tuhanku, perihalalah orang ini daripada kepedihan azab api nerakamu. Allah, tuan-tuan ya. Yang inilah yang kita kata. Sebab itulah duduk sekejap. Ya. Duduk sekejap. Lepas imam bagi salam tu duduk sekejap. Paling-paling pun sampai takat ni. Tak apa. Kalau rasa-rasa nak cepat lah tuan-tuan ya. Nak cepat tu nak pergi mana agak-agak? Agak-agak lah nak pergi mana? Tapi mungkinlah. Oleh kerana tuan-tuan kadang-kadang kita kerja. Yang ni tak apalah, tak ada pergi mana dah. Kan ada pergi juga. Tu ada yang seorang dah pergi dah tu. Mungkin tak ada hal, tak apalah. Tapi paling tuan-tuan kalau tak ada apa-apalah tuan-tuan sekalian. Tak ada nak pergi kerja. Oleh kerana hari tu hari kerja. Duduk sekejap. Sampai sini cukup lah. Bukan apa. Tuan-tuan kalau lah minta kita bukan doa. Ya? Tapi kalau tuan-tuan keluar saja, takdir Allah berlaku accident ke apa di luar sana. Takdirlah kalau kita mati. Neraka dah minta. Tak nak dah kita. Bahkan syurga minta supaya dimasukkan dengan dia. Ni, ya, kata ulama ni bagi sahabat daripada Sayyidina Anas. Ya, hadis sahih ya, daripada Imam An-Nasa'i, Imam Ibnu Majah, Imam Ibnu Hibban, daripada Sayyidina Anas. Tuan-tuan sekalian mengatakan syurga itu akan minta Allah masukkan kita ke dalamnya dan neraka itu akan minta daripada Allah supaya jangan masukkan kita ke dalamnya. Apa lagi yang lebih besar hidup atas muka dunia bila mana kita berakhir dengan syurga dan jauh daripada neraka. Ya, sebab tu kadang-kadang sahabat Nabi berusaha datang jumpa Nabi khusus. Ya, ada dalam satu hadis, kata selat saya dalam matan Arba'in.
ya, dalam hadis matan arba'in Imam Nawawi. Kalau tak silapnya hadis yang ke-29. Ya, Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu, satu kali dia datang jumpa dengan Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhilunil jannah wa yubaiduni 'anil nar." Sesungguhnya sahabat Nabi ini, tuan-tuan, datang jumpa Nabi, "Wahai Rasulullah, akhbirni bi amalin. Engkau bagitahulah kepada aku tentang amalan." Ya, berkaitan-berkaitan amalan. "Tolong akhbirni, bagitahu padaku. Kenapa?" Ya, kerana kalau aku buat amalan itu, yudkhilunil jannah, Allah akan masukkan aku ke dalam syurga dengan sebab musabab amalan itu, wa yubaiduni 'anil nar. Allah akan jauhkan aku daripada neraka. Jadi amalan ya, tapi yang Nabi bagi tahu tu panjang amalan dia. Maka ni salah satu hadis, inilah salah satu amalan. Lepas daripada sembahyang, duduk sekejap, tolong baca Allah ma'jirna minan nar 3 kali. Ni salah satu amalan untuk dibawa ke syurga dan dijauhkan daripada neraka. Allahu Rabbi, gitulah tuan-tuan ya. Baik, amalan yang ketujuh, membaca zikir. Baik, membaca zikir. Amalan membaca zikir ini selepas solat fardu adalah berdasarkan kepada hadis yang telah diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sauban, ya, Sayyidina Sauban. Wa an Sauban radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzan sarafa min salatihi istaghfarallahu salasan. Salasan tu ya, bukan salas, salasan. Wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Mari tuan-tuan ya, antara zikir-zikir yang boleh kita baca selepas daripada solat, selepas daripada Allah ma'jirna minan nar tadi, kita juga boleh baca yang ni. Allahumma antas salam. Sebab itulah Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Itu salah satu daripada sunnah Rasulullah yang diriwayatkan daripada Sayyidina Sauban. Cuma yang ni saya nak bahas panjang sikit. Kenapa Nabi baca dalam hadis Sayyidina Sauban ni takat tu sahaja? Sedangkan kita baca fahayyina rabbana bisalam. Yang tu siapa yang baca? Yang tu ialah bacaan daripada Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin dan kitab Bidayatul Hidayah. Baik tuan-tuan ya. Maka yang tu bacaan. Yang ni bacaan yang paling pendek. Kalau tuan-tuan tak nak ayat ni yang kita kata. Boleh tak cepat ustaz? Boleh. Ya. Yang tadi tu panjang. Baca yang ni lah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Habis sini bolehlah pergi, nak pergi mana pun. Doa sekejap pergilah. Tapi kalau nak pahala banyak, nak baca panjang sedikit lagi, baca sebagaimana Imam Ghazali baca dalam kitab Ihya Ulumuddin yang selalu tuan-tuan duk baca tu. Rupa-rupanya tuan-tuan ni bagus baca yang panjang. Macam kunut jugalah. Kunut yang kita baca tu kunut panjang tu. Ya, kalau nak cepat baca yang pendek ya. Tapi bila mana ditanya yang pendek, tuan-tuan ingat tak yang pendek? Tak ingat. Subhanallah, hebat tuan-tuan ingat yang panjang. Sama juga saya tak ingat yang pendek. Ya. Ustaz ingat? Ustaz ingat. Imam dia kena ingat. Saya makmum aja tahu tu. Kadang-kadang cuba baca sekali kunut pendek. Tapi rupa-rupanya yang pendek kita tak hafal. Bagusnya kita. Tuan-tuan jangan salah faham kunut panjang, kunut pendek macam dalam video klip YouTube tu, bukan. Yang tu mengarut. Ya, dia suruh kawan dia baca kunut pendek. Kunut. Tu kunut pendek. Yang kunut panjang, kunut. Yang tu mengarut lah tuan-tuan. Tapi ada? Ada. Tapi saya pun rasa-rasanya sekali aja hafal dulu, ingat sekejap tapi selalu duduk baca yang panjang tu. Sama juga yang ni. Baik. Cuma nak bahas sedikit. Yang ni lah ada pihak-pihak tertentu yang kata bacaan-bacaan kita bida'ah kerana tidak ikut hadis yang asal. Ya, tidak ikut hadis yang asal. Hadis asal takat tu saja. Sebab tu ada setengah pihak ni bila mana imam baca yang panjang tu, dia kata yang tu bida'ah, dia pun bangun lari. Dia kata imam buat bida'ah, makmum buat bida'ah. Boleh tuan-tuan ya? Baik, maka di sini saya nak sebut sedikit perbahasan kepada tuan-tuan. Ya, saya catat sikit perbahasan kepada tuan-tuan. Berkata Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani. Ya, Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani. Imam Ibnu Hajar ni pengarang kitab apa ni tuan-tuan ya? Ya. Pengarang kitab apa? Fathul Bari.
Satu pun rasa payah dah nak sebut Fathul Bari ya. Sebab dia ada dua sekarang ni. Satu kitab, satu orang. Yang kitab okey, yang orang tu kurang okey sikit. Tapi tak apalah dah. Fathul Bari itulah. Yang cakap pada tuan-tuan, kalau harga barang naik, duduk diam-diam aja lah. Sebab ketetapan Tuhan. Harga barang naik, dia panggil apa? Ketetuan Tuhan. Siapa-siapa yang beriktikad harga barang naik, ketetapan Allah, jangan bising-bising. Harga ayam naik, jangan bising. Ketetapan Allah. Harga minyak naik, jangan bising. Ketetapan Allah. Orang itu telah menganut fahaman Jabariyah. Telah terkeluar daripada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Boleh tuan-tuan ya? Tak apalah, nanti nak masuk isu lain pula, dia jadi ceramah pula. Ni bentang kertas kerja. Tuan-tuan okey lagi kan ni? Kena mengantuk? Okey lagi dah? Okey lagi ya? Lepas ni apa Ustaz? Nasi lemak ke apa? Ada, Alhamdulillah. Ya? InsyaAllah tak apa tuan-tuan ya. Lepas pukul apa 7:30 tu kita berhenti. Kemudian ada soal jawab sikit. Okey, habislah. Baik, cuba saya nak sebut sedikit. Adakah berlaku pertambahan pada bacaan itu? Maka ulama' kata ya. Imam Ghazali menambahkan beberapa perkataan. Siapa Imam Ghazali ini tuan-tuan? Tak payah ceritalah. Imam Ghazali ni, dia ni ulama fiqh. Dan dia dapat gelaran semasa menjadi ulama fiqh tu ialah Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali. Masa bila tu dia dapat Hujjatul Islam? Masa dia jadi ulama fiqh. Maka dia tahu tak hukum hakam ni? Nak tambah-tambah ni? Tak payah ceritalah tuan-tuan ya. Tapi ada ustaz-ustaz kita, subhanallah, tak tahulah. Tak kat mana dia alim, dia kata bida'ah. Kenapa? Menambah-nambah. Jadi, Imam Al-Hafiz Ibn Hajar. Saya nak sebut sikit tuan-tuan ya, dalam kitab-kitab. Allah banyak kitab tuan-tuan ya. Cuba nak sebut sedikitnya. Apa gelaran Al-Hafiz ni? Ialah orang yang hafal 100,000 hadis. Itu Al-Hafiz. Ya? Kalau Al-Muhaddis, dia kalau nama dulu, kemudian Al-Hafiz duduk belakang. Yang tu Hafiz Quran. Ni adik-adik kita ni, ya? Nama apa? Muhammad Al-Hafiz. Yang tu hafal Quran. Kalau Al-Hafiz duduk kat depan, Al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Hafiz An-Nawawi, Imam Nawawi, yang ni hafal hadis. Berapa dia hafal? 100,000 hadis. Yang hafal 100,000. Yang hafal 10,000, yang tu Al-Muhaddis. Ya, Muhaddis. Tu 10,000. Disebut dalam Matan Baikuniyah. Imam Baikuni. Dalam kitab mengaji Ulumul Hadis. Allahu Rabbi. Maka dialah yang bagi tahu kepada kita ni, Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani. Dia kata apa tuan-tuan? Hukum menambah pada lafaz-lafaz zikir. Hukum menambah pada lafaz-lafaz zikir yang tidak pernah diriwayatkan di dalam hadis-hadis sahih. Dengan syarat ianya tidak bercanggah dengan lafaz-lafaz zikir yang diriwayatkan. Maka hukumnya adalah harus. Okay, ya? Imam Ibn Hajar Asqalani kata hukumnya harus kita menambah pada lafaz-lafaz zikir yang tidak pernah diriwayatkan di dalam hadis-hadis sahih. Dengan syarat ianya tidak bercanggah dengan lafaz asal ya, yang diriwayatkan. Cuma tambah tengah-tengah ataupun akhir itu. Maka Imam Ibn Hajar kata dalam kitab Fathul Bari ya, ialah hukumnya harus. Tapi yang nak tambah ni bukan kita. Bukan saya, bukan tuan-tuan. Ulama-ulama besar yang berada pada tahap yang digelar Hujjatul Islam, ya, tuan-tuan sekalian, Al-Imam dan sebagainya. Baik. Mana dalil kata Imam Ibn Hajar yang kata boleh? An Rifa'ah. Ya, daripada Rifa'ah bin Rafi' Az-Zaraqi. Ya. Az-Zaraqi radhiyallahu anhu qala kunna yawman nusalli wara'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya terus terjemah cepat sikit tuan-tuan ya. Cuma yang ni saya tak tulis dalam kertas kerja tu. Tak sempat tuan-tuan, tak sempat. Tak sempat. Minta maaf banyak-banyaklah tuan-tuan ya. Saya ulang lagi sekali, daripada Rifa'ah bin Rafi' radhiyallahu anhu qala. Saya terus terjemah. Dia kata kunna yawman nusalli wara'an nabi. Kaminya pada suatu hari ya sedang bersembahyang di belakang nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a ra'sahu min raka'ah. Apabila Nabi mengangkat kepalanya daripada rukuk, maknanya i'tidal.
Ya, Nabi rukuk, Nabi angkat, Nabi i'tidal. Apabila Nabi i'tidal, Nabi baca sami Allahu liman hamidah. Ya, Nabi baca sami Allahu liman hamidah. Maka Rafi' Rifa'ah ni dia cerita, qala rajulun wara'ahu. Ada seorang lelaki sebagai makmum duduk belakang Nabi ni, dia kata apa? Rabbana walakal hamd. Yang tu tak apa, yang tu kita pun dah baca. Cuma dia tambah, Rabbana walakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Dia tambah. Ni dalam sembahyang ni tuan-tuan. Bukan kata di luar wirik-wirik biasa dia tambah ni, bukan doa-doa biasa. Dia tambah benda dalam sembahyang yang Nabi terima di Isra Mi'raj tu, dengan bacaan dengan segala-galanya. Ya, sepatutnya baca Rabbana walakal hamd, tapi ada seorang lelaki belakang Nabi, Rabbana walakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Falamman sarafa qala, apabila Nabi selesai daripada sembahyang, Nabi pun bertanya, manil mutakallim, siapa yang baca tadi, yang tambah-tambah tadi siapa? Lelaki tadi kata, ana ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah. Maka Nabi kata apa tuan-tuan? Ra'aitu bid'atan wa salasina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubaha awwalan. Rahul Imam Al-Bukhari. Ini hadis sahih Imam Bukhari. Nabi kata, masa kamu baca tu aku lihat lebih 30 malaikat berlumba-lumba, ya, nak tulis pahala apa yang kamu baca. Siapa dulu nak tulis? Malaikat berlumba-lumba, siapa dulu nak tulis pahala yang kamu baca tadi? Ya, aku tengok 30 orang malaikat berlumba-lumba, siapa dulu nak tulis pahala yang kamu baca tadi? Riwayat Imam Bukhari. Maka daripada sinilah Imam Ibn Hajar kata, harus hukumnya. Bukan sunat, bukan wajib. Harus. Apa makna harus? Bolehlah. Boleh tak boleh nak tambah sikit-sikit dalam doa. Macam kita doa tu. Ya? Kita doa apa tuan-tuan ya? Allahumma ja'anni minat tawabin, waja'anni minal mutatahirin, waja'anni min ibadika salihin. Boleh tak nak tambah lagi? Waja'anni min ibadika tawabin, waja'anni min ibadika muttaqin, waja'anni min ibadika... Tambah lagi. Harus hukum dia. Habis, yang tuduh bid'ah tu dia mengaji di mana? Wallahualam, tu serah pada dia. Biarkanlah dia. Kita dengan cara kita lah tuan-tuan, sebab kita ada dalil. Ya? Yang tak nak tu, itu... Yang ni kita bincang ni, tambah yang setengah tu, teruh tak nak wirik pun ada. Assalamualaikum, dia pun bangun, dia wirik seorang dia. Dia tak ikut imam. Dia ingat wirik dia lebih makbul. Ada juga yang sampai tahap mana? Tahap tak nak amim dengan imam tu. Imam doa tu bida'ah lagi. Ya, imam baca doa tu, dia tak nak doa tuan-tuan. Dia bangun, dia duduk belakang sekali. Dia pun wirik seorang-seorang dia, kemudian doa-doa seorang dia. Dia ingat doa dia lebih makbul pada doa imam. Takabur, ada setengah manusia tuan-tuan ya. Adalah, tak apalah, biarkanlah tuan-tuan. Kadang-kadang nak cerita juga, kadang-kadang biarlah ya. kadang-kadang rugi masa juga, benda sama. Benda ni, ulama' selesai bila? Ratusan tahun dulu lagi. Ulama' dah selesai dah. Cuma, ustaz-ustaz yang peringkat umur saya ni. Umur Ustaz Fairuz, umur saya, tak tahulah kok-kok alim sikit pada Imam Ghazali, alim sikit pada Imam Ibn Hajar. Yang ni yang duk mengajar masyarakat sekarang ni. Baru ni saya pergi satu tempat di Raja Tun Uda. Kampung Raja Tun Uda. Kuliah Muslimat. Dia kata, ustaz, baru ni akak ikut satu kuliah seorang ustaz. Saya tanya, ustaz muda ke? Tahulah tu. Ya, ustaz muda. Dia kata, bagi salam saja. Tak payah paling kanan, tak payah paling kiri. Cukup assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dah cukup, kata dia. Dia kata, betul ke ustaz? Katalah, akak ni mengaji, baru mengaji. Baru mengaji sembahyang ke? Daripada dulu lagi ustaz-ustaz kita kata sunat berpaling. Ada hadis sahih. Sampai Nabi, orang nampak pipi Nabi kan? Berpaling tu takat mana nak berpaling? Berpaling tu sampai takat orang boleh nampak warna pipi kita tu. Kalau putih-putih lah. Kalau sawah matang, sawah matang lah. Tapi Nabi tu putih. Dia kata tak payah. Tak payah. Baik, nak tambah sikit lagi. Dalam bab istighfar. Ya, istighfar yang selalu tuan-tuan duk baca, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum atubu ilaih. Tapi ada ustaz-ustaz kita, imam-imam kita yang lama-lama dia baca astaghfirullahalazim li wali walidayya wali ashabi huquqi alayya wali jami'il muslim. Dia tambah tengah-tengah tu. Maka hukumnya harus. Bukan bid'ah.
Bukan bid'ah, harus. Bid'ah tu sendiri pun ramai lagi orang salah faham. Bid'ah tu bukan hukum. Ya? Bid'ah bukan hukum. Sebab tu, kalau tuan-tuan, kalau ada ustaz kata, siapa-siapa kata bid'ah tu. Okey, tanya dia, apa hukum? Bid'ah tu merujuk kepada amalan yang dilakukan. Contoh kita kata baca Yasin malam Jumaat. Itu amalan. Maka kawan kita kata, tak boleh tu bid'ah. Okey, kalau saya baca juga, apa hukum? Sebab bid'ah bukan hukum. Bid'ah tu amalan tu. Bila mana ada amalan, ada hukum. Sebab tu ulama' kata, hukum tu apa makna hukum? Khitabullah ala af'ali wa akwalil mukallafin. Tak apa, tuan-tuan, nanti lambat sangat 10 minit lagi. Boleh? Cuma nak bagi tahunya, bid'ah bukan hukum. Bid'ah amalan yang dibuat tu. Tapi amalan yang dibuat, nak kena ada hukum. Hukum tu ada berapa? Yang 5 tu. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Ini hukum. Bid'ah bukan hukum. Ramai orang tak faham bid'ah tu hukum. Ramai juga orang kata bid'ah tu sesat. Semua sekali. Kemudian dia kata semua yang sesat masuk neraka. Tak. Tidak semua sesat masuk neraka. Jangan salah faham, tuan-tuan. Tuan-tuan pernah sesat tak? Sesat jalan. Masuk neraka. Betul? Tak. Sebab tu nak kena mengaji. Kullu bimakna kulli. Kullu bimakna juz'i. Okeylah, tuan-tuan, ya. Banyak lagi. Ni tak apalah. Ni kita mukadimah gitulah, tuan-tuan. Wallahu'ala. Banyak lagi kita itu. Tapi setakat tu dahulu. Nak ulang lagi sekali. Kalau ada orang baca, ada tak sama dengan dalam hadis tu, cuma ada tambah perkataan-perkataan, hukumnya harus. Tapi sebenarnya bukan kita yang baca gitu. Ulama' baca dulu lagi. Kita tak mampu nak tambah-tambah, tuan-tuan. Wallahu'alam. Hatta perkataan Quran. Boleh tak ubah? Perkataan Quran. Contoh doa. Contoh doa Nabi Ibrahim. Rabbi ja'alni muqimas salah. Tapi bila mana kita jadi imam, tak boleh baca Rabbi ja'alni. Itu imam yang kedekut. Dia baca kat dia seorang. Kita nak amimkan dia. Untunglah dia. Tapi boleh tak boleh kalau dia baca Rabbi ja'alni? Boleh juga kerana ikut asal perkataan bahasa Quran. Tapi makna untuk semua. Tapi kalau kita tukar kepada Rabbi ja'alna. Rabbana ja'alna. Rabbi kita tukar Rabbana. Boleh? Boleh dalam kaedah pengajian ilmu balaghah yang dalam bab iktibas. Tapi bila mana dah tukar dhamir, dia tak jadi Quran dah. Dia tak jadi Quran. Cuma doa tu keberkatan daripada bahasa asal Al-Quran. Tapi maknanya boleh tak ubah dhamir? Boleh. Dalam bab apa? Dalam bab iktibas. Kalau tuan-tuan belajar ilmu balaghah, ya, dia dalam bab iktibas, boleh tukar bahasa Quran kepada perkataan-perkataan lain. Tapi jangan i'tiqad itu Quran. Bukan lagi. Bukan Quran. Tapi boleh? Boleh. Apatah lagi doa-doa ini. Wallahu'alam. Boleh, tuan-tuan, ya? Baik. Kemudian, muka surat 6. Muka surat 6, amalan yang ke-8, membaca surah Fatihah. Ya, biasalah, ya. Lepas yang kita baca Allahumma anta salam wa minkas salam, kita baca Fatihah. Baik. Kemudian baca apa lagi? Ayat kursi. 2 ayat surah Al-Baqarah dan 2 ayat surah Ali Imran. Sunat. Kita baca, tuan-tuan, ya. Tok-tok guru kita zaman dulu, tuan-tuan, panjang dia baca wirid. Ya. Dia baca wa ilahukum ila, lepas baca Fatihah, dia baca wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lepas ayat kursi, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Lepas ayat amanar rasul, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat, sampai akhir. Lepas akhir, syahidallah tu dalam tu. Saya ringkaskan. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa wal azizul hakim. Lepas tu, wa qulil hamdulillah wa qulil apa nama nanti? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Dia baca lagi. Tuliju al-laila fin nahari wa tuliju an-nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ayat tu. Sunnah Nabi. Boleh, tuan-tuan, ya? Okeylah tu, habislah tu. Cuma mana dalil dia? Ha, tu dalil dia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Sayyidina Ali. Okey. Cuma
Di sini macam saya sebut tadi juga tuan-tuan, ada dalam riwayat ini seorang yang bernama Haris bin Umair. Dalam riwayat ayat yang kita baca tadi, ada seorang yang mengatakan Al-Haris bin Umair. Ada mengatakan Haris bin Umair ini dia adalah daif. Tapi kalau mengikut Imam Jalaluddin As-Sayuti dan Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani dalam kitab Tahzibut Tahzib, dia mengatakan Al-Haris bin Umair ini adalah orang yang siqah. Yang hafaz 100,000 hadis tadi. Dia kata Haris ni, ada orang kata dia ni daif. Tapi Imam Jalaluddin As-Sayuti, Imam Jalaluddin As-Sayuti ni ialah pengarang kitab Tafsir Jalalain. Boleh ya? Baik. Termasuklah Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani yang pengarang kitab syarah kepada kitab Imam Bukhari yang kita sebut tadi Fathul Bari. Dalam kitab dia tulis Al-Haris bin Umair ini dalam kitab yang bertajuk Tahzibul Tahzib, dia kata dia adalah siqah. Maka hadis ni hadis sahih yang boleh diterima. Tapi kalau kita kata daif sekalipun boleh beramal dalam bab fadail. Wallahu alam. Baik, yang kesembilan, membaca surah Al-Muawwizat. Apa makna Muawwizat? Yang kita kata tiga kul tu. Muawwizat dalam bentuk jamak. Kalau Al-Muawwizatain, yang dua kul. Kul a'udzu bi falaq, kul a'udzu bin nas. Maknanya lepas yang tadi, yang kita baca tulijul laila fin nahar wa tulijun nahar, sambung lagi dengan kul huwallahu ahad. Lepas kul huwallahu ahad, sambung lagi dengan kul a'udzu bi rabbil falaq. Lepas kul a'udzu, sambung lagi dengan kul a'udzu bi rabbin nas. Mana dalilnya? Yang tu yang saya tulis kat tuan-tuan di situ. Okey, boleh ya? Baik, kemudian amalan yang ke-10, bertasbih, bertahmid dan bertakbir. Barulah kita boleh baca tasbih ya, berapa kali yang kita selalu duduk sebut itulah. 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Dan genapkan yang ke-100-nya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada sebahagian ulama kita sebelum melakukan tasbih, tahmid dan takbir, terlebih dahulu menyebut doa berikut. Boleh juga sebelum tuan-tuan baca subhanallah walhamdulillah wallahu akbar tu, baca doa ni dulu. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Boleh. Baca yang ni dulu, baru tuan-tuan baca subhanallah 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 subhanallah. Barulah terus Allah la ilaha illallah. Apa ni? Alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar. Boleh tuan-tuan ya? Baik, doa di atas telah diamalkan oleh sebahagian ulama kita ketika ingin memulakan tasbih, tahmid dan takbir. Dengan berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam An-Nasa'i dan Imam Abu Daud daripada Sayyidina Mu'az bin Jabal dengan sanad yang kuat. Katanya, muka surat 7 tu ya. Yang tu. Wa Mu'az bin Jabal qala laqiyani an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ya, Sayyidina Mu'az dia cerita kepada kita, suatu ketika aku telah menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu baginda bersabda kepada aku, inni usika bikalimatin takuluhunna fi kulli salatin. Sesungguhnya aku ingin mewasiatkan untuk kamu beberapa kalimah yang boleh kamu doa di dalam setiap solat kamu. Ya. Di setiap kali solat kamu. Apakah doa itu? Ayat itu yang kita baca tadi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Kalau kita seorang. Kalau kita imam, nak kena jamakkan perkataan Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Okey, boleh ya tuan-tuan ya? Sebelum tuan-tuan baca subhanallah subhanallah tu. Wallahu alam. Baik, amalan yang ke-11. Ya. Ada sikit lagi masa. Selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibaca sebelum berdoa. Ya, sebelum doa tu habislah yang ni. Subhanallah subhanallah Allahu akbar habislah. Kemudian nak doa lah. Maka sebelum doa tu, sunnah Nabi dan sunnah para sahabat Nabi ya, ialah selawat dulu. Sebab tu setengah-setengah guru-guru kita kan, dia selawat dulu. Selawat tu, nak baca macam mana selawat, terpulang pada tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam pun, mana-mana selawat boleh baca. Tapi selawat dulu. Ya. Selawat dulu ni tuan-tuan, dia menjadi penyebab kepada doa kita makbul. Walaupun selepas tu kita selawat juga. Akhir tu kita selawat juga. Tapi sebelum baca doa apa-apa, ya, selawat dulu. Banyak saya, Ustaz Harundin tuan-tuan sekalian, saya duduk tengok amalan dia, dia tak pernah tinggal. Doa apa-apa pun dia selawat dulu. Baru doa. Selawat dulu baru doa. Dan saya, sikit lah orang panggil perkongsian pada tuan-tuan. Macam kita buat rawatan. Ya.
Dulu mengaji dulu, kemudian lepas tu ada rajin sikitlah. Akhir-akhir ni tak sempat. Cuma setakat pengalaman saya, contohnya anak kita menangis. Kita baca ayat kursi. Ayat kursi yang nak kita baca, nak kena baca Wakaf 9. Tuan-tuan tahu ya? Ayat kursi Wakaf 9 tu. Yang dia ada tanda. Tu. Baik. Biasanya kalau kita baca ayat kursi, sampai habis, mungkin anak kita pun berhentilah. Ataupun kita baca 2 kali, 3 kali, baru dia berhenti. Tapi kalau kita baca selawat dulu, selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, paling-paling ringkas, barulah kita baca ayat kursi, tak sampai separuh, berhenti dia. Dia menangis. Itu selawat. Nabi ni tuan-tuan, dia kunci kepada segala-galanya. Ya, Rasulullah ni, dia kunci kepada rahmat. Ya, kata setengah para ulama, Rasulullah ni ialah babur rahmat. Pintu rahmat. Sebab tu, masa saya di Yaman dulu, antara bacaan yang Habib Omar selalu baca tiap-tiap hari. Pagi dan petang. Pagi 3 kali, petang 3 kali. Antara bentuk selawatnya dia baca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adadama fil ilmillah. Salatan wa salaman da'imain bidawami mulkillah. Wa ala alihi wa sahbihi fi kulli zahrat, fi kulli... Allah. Allah, lupa yang tu. Fi kulli... Bukan fi kulli lamhatin. Ada yang satu tu, fi kulli lamhatin wa nafasin adadama... Wasi'ahullah. Yang tu satu. Fi kulli zarratin adada fi kulli zarratin adada khalqihi wa ridha nafsi. Oh, tak ingat dah tuan-tuan. Tak ingat tak apalah ya. Tak ingat tak apa tuan-tuan ya. Tak ingat tak apa. Tak ingat ni kalau kita puasa makan 3 pinggan tak ingat. Tak apa. Tu cara dia. Tu nak larilah tu ustaz tu. Dah dia tak ingat dia cakap lah apa-apa. Lah betul. Betul tak ni? Kalau puasa tak ingat makan 3 pinggan. Tak apa lah. Tak apa. Kalau puasa pun boleh makan kerana tak ingat, takkanlah doa sikit tu tak ingat. Tak apa. Allah tak ingat. Selalu duk baca tuan-tuan. Tapi yang dibaca tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Selawat dan salam kepada baginda Rasulullah. Siapa baginda Rasulullah ni? Miftahi babi rahmatillah. Kunci kepada pintu rahmat Allah. Kunci. Miftah, kunci. Bab, pintu, rahmatillah, rahmat Allah. Sebab tu dikatakan sebelum tuan-tuan angkat tangan untuk berdoa, sama ada imam, sama ada makmum, ataupun baca seorang-seorang, baca ramai-ramai, tolong selawat dulu kepada baginda. Ini salah satu sunnah selepas daripada sembahyang. Nak doa selepas sembahyang. Baik, amalan yang ke-12. Berdoa untuk kesejahteraan dunia dan akhirat. Yang ini tak payahlah tuan-tuan. Dia tak perlu saya baca. Ini tuan-tuan dah sedia maklum dah. Doa lepas daripada sembahyang. Cuma ada juga orang kata bida'ah. Biarkanlah ya. Tak payah cerita lah. Saya tulis agak panjang tu tuan-tuan yang tu. Kerana nak beberapa jawapan. Ya, sebahagian para ulama hadis. Cuma tuan-tuan tengok muka surat 8 tu. Para ulama fiqh berpendapat bahawa yang orang itu. Para ulama fiqh berpendapat bahawa berdoa dengan mengangkat kedua belah tangan adalah sunat. Lepas sembahyang imam angkat tangan, kita pun kena angkat tangan. Apa hukum berdoa angkat tangan ni, apa hukum? Sunat. Dan merupakan suatu amalan yang disyariatkan mengikut pendapat Imam Bukhari, dan beliau membawa hadis daripada Abu Musa Asy'ari berkata yang bermaksud Nabi SAW berdoa dengan mengangkat kedua-dua belah tangannya. Di saat itu aku terlihat warna putih ia kulit di bawah kedua-dua ketiaknya. Maknanya angkat tangan tu agak tinggilah. Kalau angkat tangan gini, boleh angkat tangan gini. Sampai orang nampak ketiak tu. Tu maknanya boleh. Boleh. Cuma yang saya duduk mengaji dulu dengan Tunggu Uni Aziznya, dia kata tadah tangan. Tadah tangan ni yang dia kata dua keadaan. Yang lebih, yang masyhur. Keadaan pertama, rapatkan kedua-duanya. Ni ya. Keadaan yang kedua, kita boleh renggang. Tu renggang. Dua-dua tu boleh. Yang macam ni, yang macam ni tak ada. Yang tu yang saya, yang tu yang tuan guru sebut lah masa saya duduk mengaji dulu. Ni. Yang ni. Kemudian ni, ya, yang pertama ni. Agak-agak ni, orang sebelah kita nampak ni. Jangan. Kemudian ni, ataupun gini. Jangan begini, jangan begini. Ada orang tutup mulut, orang suruh dia amin, dia tutup mulut. Tu tak mau. Dia kena renggang, agak-agak orang nampak ketiak. Ini maksud dia. Boleh ya? Baik. Kita baca sikit lagi. Sebahagian. Okeylah. Sebahagian para ulama hadis menghukum, harus menghukum
harus imam mengangkat kedua belah tangan semasa berdoa. Sementara para makmum di belakang mengucapkan amin sambil mengangkat juga kedua-dua tangan mereka. Ha, itu ulama hadis kata ya, angkat tangan. Imam Bukhari telah membahaskan perkara tersebut dengan meletakkan hadis yang berkaitan dengan bab orang ramai mengangkat kedua-dua tangan mereka bersama imam ketika berdoa meminta hujan. Baik. Masalah sekarang ni ada tak hadis yang secara khusus lepas sembahyang ni? Ha, kalau hadis secara khusus doa angkat tangan, yang tu tidak ada. Tapi Imam Bukhari ambil hadis daripada masa Nabi doa semasa minta hujan. Masa doa minta hujan, Nabi pun angkat tangan, orang pun angkat tangan. Maka daripada sini Imam Bukhari kata, kedua di mana-mana tempat pun boleh. Ya, sama ada kita solat semasa fardu ataupun solat minta hujan. Jadi Al-Hafiz Ibn Hajar telah mengulas tindakan Imam Bukhari ini dengan berkata, Imam Bukhari telah menjadikan hadis Rasulullah mengangkat tangan ketika berdoa meminta hujan bersama-sama para makmum daripada kalangan para sahabat sebagai dalil harus bagi imam dengan para makmumnya mengangkat kedua-dua tangan mereka dalam semua jenis doa, termasuk doa selepas solat waktu, lima waktu dan tujuan-tujuan lain. Okey, saya ulang lagi sekali. Kalau orang kata kita, mana hadis yang kata lepas sembahyang ramai-ramai itu doa kena angkat tangan? Tu yang dia pergi angkat seorang-seorang belakang dia tu. Mana hadis yang kena angkat ramai-ramai? Kan? Lepas tu dia pun ujung pergi seorang-seorang, dia angkat seorang dia. Sebab dia kata tak ada hadis. Maka Imam Bukhari membawa hadis yang tadi. Yang angkat tangan ramai-ramai masa minta hujan tu. Nabi minta hujan. Baik. Maka Imam Ibn Hajar hurai dengan hadis yang dibawa oleh Imam Bukhari. Huraiannya apa? Huraiannya maknanya hukumnya harus dalam mana-mana sembahyang. Termasuk solat lima waktu. Imam angkat tangan, kita kena angkat tangan semua sekali. Ada tujuan lain lagi? Boleh. Walaupun selepas solat lima waktu pun, ada solat lain pun boleh. Dalam bab-bab lain, boleh. Contoh duduk tengah ceramah. Tujuan lain. Tujuan apa tujuan ceramah? Bukan tujuan sembahyang. Kemudian penceramah angkat tangan, doa. Tuan-tuan, boleh tak angkat? Boleh. Harus hukum dia. Nanti orang petikai pula. Lepas ceramah doa ramai-ramai. Mana hadis? Ah, sudah. Orang sekarang ni saya tak tahulah dia faham macam mana, tuan-tuan. Ya? Dia faham. Dia ingat semua dia nak hadis. Mana hadis? Macam puasa bulan Rejab ni. Tak? Mana hadis puasa bulan Rejab? Dia ni semua dia nak dalil. Semua. Dia sebenarnya, tuan-tuan, tidak semuanya ada dalil. Kan ada hadis Nabi. Nabi kata apa? Al-halalul bayyin. Wal-haramul bayyin. Ya? Allah satu hadis. Allahumma salli ala sallam. Ada dalam hadis kitab. Al-halal wal-haram fil Islam. Halal dan haram dalam Islam. Dr. Yusuf Qardawi. Dalam tu Nabi ada satu bawa satu hadis. Dr. Qardawi ada satu hadis Nabi. Dia berbunyi halal tu jelas, yang haram tu jelas, wa ma sakata anhu fahuwa afun. Apa yang Allah tak sebut, maka benda tu dimaafkan, dibolehkan. Benda halal Allah kata halal, benda haram Allah kata haram. Adakah semua benda Allah kata halal? Tidak semua benda. Adakah semua benda Allah kata haram? Ada benda yang Allah tak kata apa-apa. Allah diam. Wa ma sakata anhu, apa yang Allah diam tentang benda tu, tak kata halal, tak kata haram, maka benda tu afun, dimaafkan. Boleh tuan-tuan cara berhujah. Maknanya hidup ni jangan semua tuan-tuan minta dalil. Mana haram? Mana haram? Ni kata haram, mana haram? Kemudian minta dalil. Mana ni dalil ni? Sebab dia ada benda yang tak ada dalil. Apa yang tak ada dalil tu? Dia kembali kepada hukumnya harus. Boleh ya? Baik, kita kata ginilah. Ada tak hadis Nabi yang kata suruh puasa bulan Rejab? Yang sahih? Tak ada. Yang ada yang dhaif. Yang sahih? Tak ada. Tapi ada tak hadis Nabi yang sahih yang larang orang puasa bulan Rejab? Tak ada juga. Jadi yang suruh pun tak ada, yang larang pun tak ada. Maka dia kembali balik kepada apa? Kepada harus. Nah, boleh. Tuan-tuan ini masa lebih dah tuan-tuan saya ulang sikit lagi. Nanti lain kali lah. Ya? Tapi maknanya angkat tangan boleh? Boleh. Termasuk khutbah ni. Orang duduk bisnis sekarang ni. Ya? Imam baca doa. Ini, Imam Ibn Hajar kata, atau tujuan lain. Apa tujuan lain? Selain daripada sembahyang, berceramah, berkhutbah, maka imam baca doa. Bila mana doa, adab orang yang minta kena angkat tangan. Salah tak salah? Tak salah. Harus hukum dia kat sini. Cuma dia kata, tak ada hadis yang suruh kata angkat tangan. Ni yang orang kata semua benda dia nak hadis ni.
Ya, yang dia pakai baju-baju apa hari ni? Ya, tuan-tuan pakai baju jubah pada hari Ahad. Mana hadis? Ah, sudah. Yang tuan pula minta maaf tuannya, tuan pakai baju hijau ni hari Ahad ni. Mana hadis? Ikut sunnah Nabi ke ni? Tu pakai baju kuning tak? Mana hadis? Hari Ahad pakai baju kuning. Habislah tuan-tuan kalau buat perangai macam ni. Semua benda dia nak minta hadis. Ni orang tak reti atas muka dunia. Hidup atas muka dunia ni ada benda yang namanya harus. Tapi harus tu pula kalau ada niat dapat pahala. Macam makan. Makan hukumnya apa? Ke wajib? Harus je tuan-tuan, jangan cakap wajib. Tapi kalau makan niat-niat kerana Allah dapat pahala. Wallahualam tuan-tuan, dia banyak lagi. Baik, yang ke-13. Ada satu je, dia ada 14 je. Yang ke-13, solat sunat rawatib selepas solat fardu. Ha, yang ni. Lepas bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak terus bangun solat sunat rawatib atau nak zikir dulu? Ha, ramai di kalangan kita, kita tengok ada juga. Ya, imam bagi salam, dia pun bagi salam, dia pun terus bangun pergi ke belakang, dia solat sunat. 2 rakaat. Imam ni dengan makmum yang lain, duduk berzikir. Baik. Daripada mana dalilnya? Yang bangun. Daripada mana dalilnya? Yang dia duduk. Maka Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang bermaksud, yang ini tak sebab saya tulis hadis tuan-tuan ya, aku telah menghafaz 10 rakaat daripada Nabi SAW, iaitu 2 rakaat sebelum solat zuhur dan selepas solat zuhur, 2 rakaat selepas solat maghrib yang didirikan di rumahnya, 2 rakaat selepas solat isyak yang didirikan di rumahnya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Inilah waktu yang mana Rasulullah SAW tidak diganggu, iaitu tidak didatangi oleh tetamu. Boleh tuan-tuan ya? Baik. Yang hadis yang saya bawa pada tuan-tuan ni, dia sunat rawatib dia ada 2. Satu rawatib mu'akkadah, satu rawatib ghair mu'akkadah. Okey ya? Yang disebut ni, rawatib sebelum dan selepas yang dikira mu'akkad, yang dituntut. Contoh solat maghrib lah tuan-tuan. Solat maghrib tu 2 rakaat lepas tu yang dituntut. 2 rakaat sebelum maghrib, sunat juga tapi tidak dituntut. Ha, nak sembahyang pun tak apa, tak sembahyang pun tak apa. Lepas tu masa saya di Pulau Melaka dulu, tuan guru dia tak sembahyang. Ha, kalau kita berhenti situ, orang kata, oh tuan guru tak sembahyang. Ha, ni yang salah faham ni tak, kalau dengar YouTube ni. Lepas tu YouTube jangan jadi dalil. Ada ke orang berdalil dengan YouTube? Akhir-akhir ni tolong ingat tuan-tuan ya. Ha, tu YouTube tu. Ha, dalil dia YouTube. Jangan tuan-tuan, jangan pakai YouTube ni. Ya? Jadi saya bagi tahunya, masa saya di Pulau Melaka dulu, Tuan Guru ni Aziz, lepas azan, maghrib, terus iqamah. Tidak solat sunat 2 rakaat. Bila mana kita tanya kenapa, dia jawab, dia kata, kerana waktu yang betul-betul afdal untuk solat maghrib terlalu singkat. Waktu afdal. Bukan kata waktu sah, jangan salah faham ni. Waktu sah, sebelum isyak, sembahyanglah. Ha, tapi waktu betul-betul afdal. Sikit saja masa dia. Sebab itulah selepas daripada azan, dia suruh bila dia iqamah. Ha. Tapi kalau yang nak sembahyang 2 rakaat tu boleh tak? Boleh, dia sunat. Tapi dia tidak muakkad, tidak dituntut. Yang sunat lepas tu baru dituntut. Ha, itu dikatakan solat sunat rawatib ada 2 bahagian. Satu yang dituntut, yang dikatakan sunat muakkad. Satu lagi ghair muakkad. Boleh tuan-tuan ya? Tapi masjid kita ni sembahyang tak? Majlis kita semayang tak sebelum? Semayang. Nah, semayang lah. Tak ada masalah. Ya tuan-tuan ya. Kena tukar pula. Tak. Dia sunat. Dia sunat. Cuma tak muakkad. Wallahualam. Sebab tu jangan bergaduh lah tuan-tuan ya. Tak payah bergaduh lah. Ya, kalau pergi Pulau Melaka, jangan sibuk nak semayang. Sebab kat Pulau Melaka tu, tuan rumahnya tak semayang. Sunat sebelum tu. Angkat aje lah. Takbir terus lah. Ya. Jangan tuduh apa-apa pula. Ada apa ni? Mazhab mana pula ni? orang gitulah tuan-tuan ni, gitulah. Baik. Dari sudut pelaksanaan sunat ba'diyah, cuma masalah sekarang ni selepas, saya nak cerita selepas. Dari sudut pelaksanaan sunat, dia para ulama berselisih pendapat. Adapun Imam Abu Hanifah berpendapat melakukannya selepas menunaikan solat fardu, kemudian baluah wirid, berdoa dan berzikir dan berdoa. Baik, saya rekahkan begini tuan-tuan. 4 mazhab. 4 mazhab ni, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Satu je, Imam Hanafi. Imam Hanafi, dia kata lepas sembahyang,
lepas bagi salam, bangun dua rakaat. Bangun dua rakaat, barulah wirid, zikir, doa. Ada pun tiga imam ni. Tiga imam, Maliki, Imam Hanafi, Imam Hanbali, dia kata wirid dulu, zikir dulu, doa dulu, barulah bangun dua rakaat. Baik, kalau ditanya jumhur ulama, majoriti ulama, jumhur ulama, iaitu saya tulis di sini tuan-tuan, dia kata jumhurul ulama afdalu zikrul awal summa yusalli salatal ba'diyah. Jumhur ulama, majoriti ulama, bukan tiga mazhab ni sahaja, majoriti ulama kata lebih afdal zikir dulu, doa dulu, wirid dulu, barulah bangun dua rakaat. Yang inilah yang ulama-ulama kita duk buat. Sebab tu kadang-kadang kita nak tanya, yang bagi salam kemudian bangun cari tempat sembahyang, dia ikut siapa? Kalau dia boleh jawab, saya ikut Imam Hanafi. Ikut Hanafi dalam bab ni ke? Ke semua bab? Ya, kalau sekadar lepas solat terus bangun kerana ikut Imam Hanafi yang ni satu aja, orang ni tak ada disiplin. Yang lain dia ikut Imam Syafi'i. Dia ambil wuduk, ikut Imam Syafi'i. Dia sembahyang tadi, ikut Imam Syafi'i. Tiba-tiba, lepas sembahyang, solat sunat dua rakaat, ikut Imam Hanafi. Yang ini orang ni nak kelentung ni. Tak betul cara dia. Tak ada disiplin dalam bab bermazhab. Tuan-tuan ya? Baik. Apa hukum mazhab ni? Kata ulama, bagi orang awam macam saya dengan tuan-tuan ni, wajib ikut mazhab. Orang awam. Apa makna orang awam? Dalam kitab Risalatu Ta'alim Al-Imam Asy-Syahid Hasan Al-Banna, dia kata, sikit lagi tuan-tuan ya. Oh, nampak penat dah tak? Nampak? Dia nampak penat. Ketak nampak? Kalau yang duduk penat, yang bercakap ni tak tahulah tuan-tuan. Oh, saya. Okey, puan-puan okey lagi? Nak habis dah ni, nak habis. Tinggal satu aja lagi. Satu aja lagi. Cuma nak bagi tahu. Kata Imam Asy-Syahid Hasan Al-Banna, dia kata, likulli muslim, bagi setiap orang Islam, lam yablugh darajatan nazar, di mana ilmunya tidak mencapai tahap meneliti satu persatu. Apa yang dia tak mampu teliti? Al-adillatul ahkam al-far'iyah. Setiap dalil-dalil tentang hukum-hukum cabang. Bagi setiap orang Islam, ilmu dia tidak mencapai satu tahap. Apa tahap itu? Darajatan nazar. Dia teliti satu-satu. Berkaitan dengan apa? Al-adillatul ahkam al-far'iyah. Dalil-dalil hukum yang cabang-cabang ni. Boleh? Kita kata contoh. Lepas sembahyang, ada tak hadis kata solat sunat dua rakaat? Ada. Cuma adakah lepas sembahyang terus atau nak baca doa dulu? Yang ni dalil yang kecil-kecil. Itu yang kita kata. Imam Hanafi bangun dulu. Baru zikir, baru doa. Tapi majoriti ulama, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i adalah zikir dulu. Doa dulu. Wirid dulu. Akhir itu baru solat dua rakaat. Kalau tak solat dua, kalau empat-empat lah. Gitu. Majoriti ulama. Jadi saya dengan tuan-tuan ni orang awam yang tak mampu nak cek satu-satu ni. Maka Imam Hasan Al-Banna kata apa? Ayyattabi'a, wajib dia ikut imamam, seorang imam, min a'immatiddin, daripada imam-imam mujtahid. Ikut seorang. Nak ikut seorang ni, kita ke yang tentukan? Tidak. Ya, kita pun tak tahu nak ikut yang mana yang lebih sesuai dengan kemampuan kita. Maka siapa yang boleh tentukan? Pihak berwajib, pihak kerajaan. Ya, pihak mufti ke, pihak kerajaan. Tak apalah, kerajaan yang ada ni pun yang setengah-setengah boleh pakai. Ya, macam dia isytihar hari raya, boleh pakai. Kau tak nak beraya? Mentang-mentang tak setuju dengan kerajaan. Raya-raya, pakai. Kena hura juga yang ini. Ada bak, kena pakai. Macam hari Arafah. Kemudian raya haji. Ada orang degil. Ya. Dia kata Arafah ni ikut di Mekah. Orang Mekah dah ada kita. Kenapa kita lewat? Ikut Mekah lah sebab wukuf di Arafah. Arafah tu di Mekah. Ikut Mekah lah. Orang ni orang tak reti. Orang degil. Ikut je lah kerajaan yang ada ni. Tak nak? Dalam bab-bab boleh ikut. Nampak tuan-tuan? Dalam bab-bab wajib ikut. Bab mana? Dan dia dah isytihar hari raya haji tu sekian-sekian. Jangan ikut Mekah. Dia kata kena ikut Mekah lah. Kalau ikut Mekah lah. Sekarang ni solat apa sekarang ni solat? Kita tadi solat subuh. Mekah solat apa tadi? Insya' ke apa? Jadi kenapa pagi tadi tak solat insya'? Kata nak ikut Mekah. Ada benda-benda tuan-tuan boleh ikut Mekah. Ada benda tak boleh. Jadi siapa yang menentukan ikut mazhab ni? Pihak berwajib.
Jadi dia kata apa masyarakat Malaysia? Maka masyarakat Malaysia ni telah diperintahkan supaya ikut mazhab Syafi'i. Sebab tu mufti-muftinya ikut Imam Syafi'i. Dan dia segala hukum yang dikeluarkan adalah mengikut Imam Syafi'i. Orang apa kata? Tu ustaz, dia bayar zakat tak ikut Imam Syafi'i tu? Imam Syafi'i bayar dengan beras. Kita bayar dengan duit ikut Imam Maliki tu? Yang tu pun bukan kita yang tentukan. Ada bab-bab yang tertentu yang agak susah, boleh ikut Imam Maliki. Kenapa? Kerana tu atas kan, yang ni bukan kita tentukan. Dalam bab maslahah umum, bukan maslahah kita. Maka boleh. Kenapa? Kerana Imam Maliki juga betul. Sebab tu kita kata kita bukan ta'asuk mazhab. Tapi untuk orang awam macam kita ni, untuk tidak keliru, kita kena ikut satu. Jadi angkat tangan, angkat tangan, letaklah bawah dada atas pusat. Imam Syafi'i. Jangan duk ikut Imam Maliki. Ya, Imam Maliki. Tahi rajin, tinggi sikit. Tahi malah ikut Imam Syafi'i, bawah sikit. Tahi malah lagi ikut Imam Hanafi, bawah pusat. Imam Hanafi bawah pusat. Oh, duduk sini. Ini orang ni tak ada disiplin dalam mengikut ijtihad. Tolong hormat ijtihad para ulama mujtahid. Okey, eh? Akhir sekali tuan-tuan, lewat juga kita tuan-tuan ya. Allahu Rabbi. Kemudian yang terakhir, bersalam-salam antara imam dan makmum. Ini ya. Suatu hari Sayyidina Qatadah telah bertanya kepada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu mengenai bersalam. Baik, daripada Qatadah yang bermaksud ya, hadis ini tuan-tuan saya tak tulis. Aku telah bertanya kepada Sayyidina Anas, adakah bersalam-salam diamalkan di kalangan Nabi, di kalangan sahabat Nabi? Jawab Sayyidina Anas, ya. Bersalam-salam ni tuan-tuan sekalian, di kalangan sahabat Nabi ini, adakah diamalkan? Sayyidina Anas kata, ya. Berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan, maka para ulama yang muktabar telah menghukum bersalam-salam sesama Islam adalah sunat. Salam-salam sama kita ni sunat hukum dia, dapat pahala. Baik. Kemudian Imam Nawawi berkata yang bermaksud bersalam-salaman antara dua orang Islam yang baru berjumpa hukumnya adalah sunat mengikut ijma' ulama'. Secara ijma' ulama' dia ada hukum Quran. Kalau tak ada Quran dia ada sunnah. Tak ada sunnah dia ada ijma' ulama'. Kalau tak ada ijma' ulama' dia ada kias. Baik. Imam Nawawi kata secara ijma' ulama' bagi dua orang Islam yang lama-lama jumpa sekali, sunat dia bersalam. Tuan-tuan ya. Tuan-tuan lama yang lama tak datang masjid tu, sunat bersalam dengan orang-orang masjid. Yang lama-lama tak datang, yang tuan-tuan selalu datang ni macam mana pula? Yang tu yang lama-lama tak datang, tu memang kena imam dengan bersalam dengan imam. Nanti imam tak pergi solat jenazah baru tahu. Dah lah lama-lama tak datang, dengan imam tak bersalam. Maka hukum dia sunat. Sunat juga dia bersalam dengan kita yang lama-lama tak datang. Tapi tuan-tuan jangan pula begini dah, kawan-kawan datang bersalam, aib bersalam, lama tak datang ke? Tak ada lah tuan-tuan, hukum dia sunat. Baik, akhir sekali. Tiga kali akhir dia ni tuan-tuan. Ulama' telah berselisih pendapat mengenai hukum bersalam selepas solat fardu. Cuma selepas solat fardu ni, apa hukum dia? Ada sedikit perselisihan pendapat. Ada tiga pendapat. Pendapat pertama ada kata sunat. Pendapat kedua kata harus. Pendapat ketiga kata makruh. Ada tiga pendapat ulama' tentang bersalam lepas sembahyang fardu. Ada ulama' kata sunat. Ada ulama' lain kata harus. Nak sembahyang, nak bersalam, tak apa, tak bersalam pun tak apa. Ada ulama' kata makruh. Baik, siapa yang kata sunat? Sebahagian ulama' mazhab Hanafi, sebahagian ulama' mazhab Syafi'i, termasuk Imam Nawawi. Imam Nawawi kata sunat. Imam Nawawi ni siapa? Imam Nawawi ni ialah mujtahid yang berada di bawah Imam Syafi'i. Berapa ratus dia hafal hadis? 100,000. Dia kata sunat. Adapun ulama' yang kata harus, Imam Izzuddin bin Abdul Salam. Juga daripada mazhab Syafi'i. Dia tak kata sampai tahap sunat, dia kata harus. Siapa yang kata makruh? Kebanyakan ulama hadis seperti Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ada kata makruh. Jadi tuan-tuan nak bersalam pun tak apa. Kalau tuan-tuan pegang yang sunat, sunatlah. Kalau tuan-tuan pegang yang haruh, haruhlah. Yang makruh, makruhlah. Tapi tak ada ulama kata haram dan bid'ah, tak ada. Itu yang kita nak cakap tu. Tak ada ulama kata bid'ah bersalam, tak ada. Yang kata haram, tak ada. Yang adanya tiga ni aja. Sunat, harus, makruh. Siapa kata sunat? Imam Nawawi, bukan calang-calang. Wallahu a'lam, habislah tuan-tuan ya. Ada soalan ke? Tak ada lah tu dah. Tak ada. Kalau ada soalan, silalah tuan-tuan ya. Ni adik-adik ni kalau ada soalan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim.
satu bukan soalan, just untuk perangan Ustaz. Ya, ya silakan. Sebahagian daripada orang Islam di Nusantara, dia mengamalkan Al-Musrat Kubra, karangan Hasan Al-Banna. Maksurat. Ya. Maksurat. Adakah ya. Dia elok untuk untuk diamalkan pertama, dan kalau diamalkan adakah selepas solat subuh dan solat asar? Ya. Kerana amalan dilakukan pada waktu pagi dan waktu petang. Ya. Kalau diamalkan selepas waktu solat, selepas solat, ada kerana dia adalah seolah sama dengan amalan zikir selepas solat. Lebih kurang. Ya, so, ya. Apa pendapat Ustaz? What the best way? Terima kasih Ustaz. Okay, baik. Terima kasih. Terima kasih Tuan Ia dengan soalan yang cukup baik. Kerana ramai juga di kalangan kita yang baca maksurat. Ya, maksurat ni ialah bacaan-bacaan. Baik, saya sebut sikit. Kenapa dinamakan maksurat? Maksurat ialah bacaan-bacaan yang dikumpulkan oleh para alim ulama yang ianya datang daripada amalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu yang dikatakan maksur, amalan-amalan yang Nabi baca. Ya, sama ada Nabi baca tu waktu pagi ataupun Nabi baca tu waktu petang. Cumanya Asy-Syahid Hasan Al-Banna dia ringkaskan bacaan itu. Ya, dia ringkaskan. Bacaannya agak banyak macam kita baca tadi, banyak, tapi beliau ringkaskan. Dan beliau ringkaskan, beliau bagi dua bahagian. Satu dinamakan Wazifatul Kubra, yang bacaan yang panjang. Satu lagi dinamakan Wazifatul Sughra, yang biasa kita baca yang Sughra tu lah tak? Dia cepat habis. Biasanya. Tapi dua-dua tu boleh dibaca. Iaitu kalau kita ada masa yang panjang, ya kita boleh baca Wazifatul Kubra. Kalau kita ada baca, kalau kita tak cukup masa, baca Wazifatul Kubra. Sughra, yang kecil. Baik, adakah benda tu dibolehkan? Ya, benda tu dibolehkan dan amat-amat digalakkan untuk dibaca. Dan memang bacaannya ada dua bahagian. Satu yang dinamakan Asbahna. Allahumma bika Asbahna. Ya, wa bika Amsayna. Ha, maka Asbahna di situ baca pada waktu pagi. Kemudian ada bahagian yang kedua dibaca waktu petang. Waktu petang ialah waktu lepas asar. Tapi bahasa Arab, petang dalam bahasa Arab dia termasuk malam. Masa. Jadi kalau tuan-tuan tak sempat lepas asar, boleh baca lepas maghrib. Boleh dibaca. Yang tu bacaannya kena tukar. Allahumma bika amsayina. Ya, kan dia ada kurungan-kurungan. Itu boleh dibaca. Ya, cuma tuan-tuan sekalian, adakah nak baca terus lepas sembahyang yang kita kata tadi? Yang tadi tu dia ada bacaan khusus yang kita cerita tadi. Yang tu bila nak baca? Tuan-tuan boleh bacalah waktu lepas daripada itu. Ya, lepas doa semua sekali lepas sembahyang. Kalau nak baca, baca. Ataupun nak baca waktu duha. Ya, kita kata lepas solat duha, boleh baca. Kalau nak baca lepas subuh terus pun boleh. Tapi di antara keutamaannya, yang kita duduk bincang tadi pun ada keutamaan, lepas tu boleh baca. Tapi kalau tak nak baca yang ni, nak baca yang tu pun boleh. Kerana tu pun apa yang Nabi baca selepas daripada subuh, pagi. Wallahu'alam. Ya. Cuma kalau boleh lah. Kalau boleh yang terbaiknya, amalan itu, tuan-tuan kalau ada ustaz-ustaz kita yang menerima zikir itu, amalan maksurat itu, dengan anak-anak murid yang sampai kepada Hasan Al-Banna. Itu lagi baik. Sebab masalah sekarang ni saya dengan tuan-tuan pergi beli kat kedai. Beli kat kedai maksurat kemudian balik baca. Boleh tak boleh? Boleh kerana dia adalah hadis-hadis sahih yang dibaca oleh Nabi. Cuma dia tidak banyak sangat dia punya manfaat dia. Ada, bukan kata tak banyak, tapi tak banyak. Daripada kita terima bacaan itu dengan anak murid. Contohnya anak murid Hasan Al-Banna dah sampai-sampai-sampai yang dikatakan sanad kepada beliau. Itu lagi baik. Tapi bacaan umumnya adalah bacaan yang baik. Wallahu'alam. Okeylah tuan-tuan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, sebenarnya ada 4 soalan. Tapi Ana bagikan soalan yang pertama. Dua soalan yang pertama ni kena tentang sebelum solat. Yang pertama, selepas iqamah ni ada doa yang masyhur ke? Yang keduanya, ada setengah pendapat kata macam tidak digalakkan.
orang alamah berkenaan tentang bacaan hendak selepas qomat, lepas tu ada bacaan. Contoh macam astaghfirullahalazim ataupun tiga kul ke ataupun kul auzu birabbinas ke. Kadang benda ni kadang jadi amalan, ada setengah orang buat, ada setengah orang kata tak buat. So pendapat ustaz punya. Baik. Satu soalan tu ya. Dua soalan. Baik, tuan-tuan sekalian ya. Sama juga perbahasan dia sebagaimana yang kita sebut tadi. Ya, kita sebut tadi kembali balik kepada pandangan yang hukumnya harus. Macam kita baca tiga kul, kita baca kulau zubir rabbinas sebelum daripada angkat takbir. Ya, ada hadis yang mengatakan kita baca rabbi auzubika min hamazati syayatin wa auzubika rabbi ayahdurun. Ada juga hadis yang kata baca yang tu. Tapi ada setengah-setengah ulama-ulama kita di Nusantara ni khususnya ditambah dengan baca tiga kul. Kerana baca tiga kul ini ialah salah satu daripada memohon perlindungan daripada syaitan. Ya? Terutamanya saat nak sembahyang. Yang tu disebut oleh Imam Ghazali. Di antara dalam kitab Ihya ataupun dalam kitab Bidayatul Hidayah. Ya? Ada beberapa bacaan yang perlu kita baca agar syaitan tidak dekat dengan kita. Terutamanya semasa kita sembahyang. Cuma kalau kita kata adakah hadis tu sampai tahap hadis tu sahih? Ayuh tidak kata sampai tahap sahih lah. Yang menjadi pertikaian tadilah tadi. Sama ada dia hasan ataupun dia daif. Cuma satu benda yang tuan nak kena faham bahawa di sana ada satu kumpulan ustaz-ustaz mungkinlah para-para ilmuwan ini dia tak tahulah kerana teliti ke bagi dia tu sendiri dia tak terima yang daif. Bagi dia kalau hadis tu kena sahih. Kalau tak ada sahih tak boleh. Itu yang menjadi pertikaian tu. Dia ada dua grup sekarang ni tuan. Ya. Satu grup ustaz-ustaz ya, yang adalah dia mengaji di tempat-tempat tertentu ni. Dia nak bagi dia hadis tu sahih aja. Kalau hadis tu daif, dia kategori hadis tu termasuk maudhu', dia tak pakai. Adapun ulama-ulama, sebahagian ulama kita, terutama ulama-ulama pondok, mereka mengambil kira walaupun hadis tu hadis daif. Tapi ada syarat. Ya, sebagaimana yang kita sebut tadi Al-Imam Sayyuti rahimahullahu taala. Imam Sayyuti sendiri dia menerima hadis daif. Tapi dalam bab apa? Dia kata harus beramal. Yang saya baca sekejap tadi. Harus beramal dengan hadis tu daif. Dan yustahabbu. Bahkan sunat kita beramal dalam perkara-perkara fadail. Kelebihan. Contoh kita baca kul. Ya, kul a'udzu binnas. Apa kelebihan dia? Kelebihan dia ialah menolak daripada gangguan syaitan. Maka kalau hadis tu daif boleh tak? Boleh. Gitulah menjadi pertikaian sekarang ni. Jadi kalau tuan nak baca, tuan-tuan boleh baca. Sebab ada pendapat yang mengatakan selepas iqamah ni tidak digalakkan untuk melambatkan atau melengahkan untuk solat selepas iqamah. Itu yang tu pandangan dia. Pandangannya. Tu pandangan dia. Dia kata tak digalak, bukan tak boleh dah. Tak digalakkan. Tak digalak. Melengahkan antara. Kenapa? Kerana dia kata tak nak melengah-lengahkan dengan waktu sembahyang. Tapi para ulama kata dia bukan termasuk dalam melengah-lengahkan. Dia termasuk dalam perkara-perkara yang harus dibaca, beberapa perkara untuk memastikan sembahyang kita tidak diganggu oleh syaitan. Itu yang kita beza pandangan. Tapi maknanya kalau nak baca pun tak apa, tak baca pun tak apa. Tapi bagi orang baca, kita tak boleh larang orang baca. Bagi orang tak baca, kita tak boleh tuduh dia pula, tak boleh. Wallahualam, hukum kembali kepada harus. Wallahualam. Ustaz, berkenaan tentang doa selepas iqamah ni ada yang masyhur ke? Sebab doa lepas iqamah ni saya biasa dengar. Aha. Orang dengar baca doa selepas iqamah ni sama baca doa yeah. selepas azan. Ya. Yeah. So maksudnya ada yang masyhur tak? Doa selepas iqamah ni. Yang selalu kita duk baca tuan-tuan sekalian yang masyhur yang itulah. Yang masyhur. Kalau tuan kata ada yang lain, yang lain tu wallahu alam saya yang tu saya tak boleh nak jawab. Tapi yang masyhur yang selalu dibaca oleh tuan-tuan guru kita yang itulah. Sama dengan doa selepas daripada baca doa azan tu. Wallahu alam. Lihat tuan-tuan ya. Ada lagi? Oh banyak soalan. Baru dua. Oh, ada dua lagi. tadi sebelum solat, ni selepas solat. Berkenaan tentang yalah, kita di Nusantara ni agak berbeza dengan ni kan. Sebab ada kawan-kawan cerita kalau contoh di tempat Arab ni tentang zikir berjemaah ni macam di Malaysia yang berlaku tapi contoh di tempat Arab biasa kawan-kawan atau di Indonesia ke sendiri pun kawan-kawan pun kata malah dia orang sanggup bersendirian sendiri kan. Ya orang alamah itu mungkin pandangan ustaz sendiri. Yang kedua berkenaan tentang baca doa yang tak jelas. Sebab kadang saya
jelah kita menjadi makmum. Dan hatta kadang kita jadi imam ni kadang kalau boleh kita baca doa biar sama-sama dengar. Pendapat Ustaz macam mana? Okay. Baik, tuan-tuan, ini berkaitan dengan soalan yang pertama tadi. Dia tempat dia tak boleh jadi dalil. Ya, kita kata tempat-tempat kat negara Arab tu tak baca. Kita di sini aja baca. Ha, tu tak boleh jadi dalil. Macam kita kata di Indonesia tak baca. Kita kat sini saja baca. Ha, tu dia tak boleh jadi dalil. Baik. Yang dalilnya ialah yang kita sebut tadi lah. Quran, sunnah, ijma', qiyas. Baik. Baca wirid tadi ya, beramai-ramai. Yang tu salah satu daripada sunnah. Ya, salah satu daripada sunnah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada baca tu secara perlahan ataupun baca tu secara nyaring. Ya, dalam buku ada yang saya bawa buku ni tuan-tuan sekalian ya, dibahaskan pada bab yang pertama ni. Ataupun saya kalau saya sarankan pada tuan-tuan, ni buku ni agak lama dah saya beli dulu. Tapi buku ni mungkin tuan-tuan dah ada, dia amalan sunnah selepas solat dan kelebihannya. Tapi sebelum dia bahaskan amalan sunnah ni, dia bahaskan bab zikir tadi. Boleh tak zikir nyaring? Boleh tak zikir secara berjemaah? Boleh tak zikir secara kuat? Doa secara kuat, doa secara berjemaah dalam ni. Dan buku ni disahkan oleh Tuan Guru Ni Aziz dan Tuan Guru Datuk Dr. Harundin. Kalau tuan-tuan cuba boleh dapatkanlah amalan sunnah selepas solat dan kelebihannya. Tapi yang saya duduk mengajar di madrasah saya tu pun ada satu buku, iaitu buku Haqa'iq An-Tasawuf dalam bab zikir. Ya? Maka perkara zikir ni secara berjemaahnya adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ada hadis-hadis sahih. Tak kurang daripada 25 hadis yang mengatakan harus dan sunnah untuk kita baca zikir sama ada kuat ataupun perlahan. Cuma yang bahas sekarang ni, nak baca secara berjemaah boleh. Cuma masalah sekarang nak baca kuat ke nak baca perlahan. Itu perbezaan di situ. Maka dia kata baca kuat itu lebih afdal jika yang pertama sekali tidak mengganggu orang sembahyang. Sebab tu salah satu hikmahnya imam lepas bagi salam dia menghadap ke depan untuk dia lihat makmum dia ada tak yang masbuk. Kalau ada makmum yang masbuk, tak boleh baca nyaring dalam berzikir, berwirid. Yang kedua, jangan ganggu orang baca Quran. Boleh tak kita wirid kuat? Ada tak ada orang baca Quran? Kalau ada, kena perlahankan. Takut ganggu dia baca Quran. Yang ketiga, takut ganggu orang yang tidur. Ya, orang tidur. Ya, kok kita datang, tuan-tuan sekalian, ada orang duduk tidur, kita assalamualaikum, assalamualaikum, dia duduk tidur lagi. Tak boleh kita baca nyaring, takut ganggu dia tidur. Kecuali subuh lah, tuan-tuan ni subuh ni, baca kuat sikit biar dia bangun, dia lewat dah. Tapi nak bagi tahunya, ni cara dia. Tapi dari segi hadis, ada tak hadis sahih? Ada hadis sahih yang mengharuskan dan mengatakan sunat, kita boleh ya doa secara berjemaah dan kita boleh tuan-tuan sekalian doa secara nyaring. Dan kita boleh wirid secara berjemaah dan secara nyaring. Wallahualam. Ya, nanti saya pun tak sempat itu. Sebab tu saya buat sikit sangat yang itu tu. Ya, nanti saya ada photostat akan datang kalau saya ada rezeki datang sini. Saya bagi tahu pada tuan-tuan. Ataupun saya bawa tajuk tu. Ya, kadang-kadang kita pergi kat negara Arab. Tapi benda sunat. Ya, Arab ni sebenarnya Arab dia tak boleh jadi dalil tuan-tuan. Arab tambah-tambah Arab jahiliah. Wallahualam. Yang keduanya doa tak jelas. Ini akhir sekali lah. Akhir sekali lah tuan-tuan ya. Doa tak jelas. Doa tak jelas tu nak kena bagi tahu kat imam tu lah. Ya, imam tolong doa kuat sikit. Biar saya dengar. Sebab mudah nak aminkan. Kalau doa tak jelas ni, kita pun rasa nak amin doa apa tu tak tahu. Sebab salah satunya doa ni nak kena jelas. Supaya kita pun dengar. Kita pun dapat tahu makna sikit sebanyak. Lebih khusyuk. Wallahualam. Ya, tapi pandangan saya ni, yang baca lebih jelas tu, tu lagi baik. Sebab tu, saya ingat lagi Tuan Guru Ni Aziz kata, zikir. Ada orang zikir subhanallah, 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 subhanallah. Itu malaikat pun tak sempat tulis. Dan malaikat ni tuan-tuan, dia tak akan tulis kalau benda tu tak bunyi macam sebutan Arab yang cukup dia punya hurufnya, makhrajnya. Ya. Sebab tu, sebab tu pergi. Tuan-tuan ada pernah pergi sembahyang sana tak? Tunggu apa? Subhanallah. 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 Yang kalau kita selalu duduk laju, ya Allah bila nak habis ni? Tuan-tuan pergi sembahyang sana. Rukuk lama, sujud lama. Dia tak ada macam kita. Tuan-tuan pergi sana. Kadang-kadang kita kata, ya Allah lambatnya. Kemudian
subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu tuan guru. Dia tak ada subhanallah, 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 subhanallah. Dia kata yang ni malaikat tak sempat nak tulis. Ya, sebab tak ada, tak bunyi huruf. Ha, termasuk doa. Kalau boleh, kita jadi imam, kita doa biar satu persatu. Jangan cepat sangat. Supaya malaikat sempat tulis. Yang orang belakang dengar tak dengar, itu dia punya pasal. Tapi malaikat tulis. Tapi bila malaikat sempat tulis, orang belakang pun, tuan-tuan sekalian, dia rasa tenang untuk aminkan. Itu pandangan betul lah tadi. Wallahualam. Sakat itulah tuan-tuan ya. Ini kuliah paling panjang sekali dah. Habis tak itulah insya-Allah. Moga-moga Allah redha dengan kita. Selebihnya tuan-tuan tanyalah ustaz-ustaz lain yang lebih mahir. Ya kan? Yang lebih mahir. Ada lagi program ni ya. Jadi setakat itu dah berlangsung. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma rzuqna futuhal arifin. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, kami berdoa kepadamu dalam majlis ilmu yang penuh dengan kemuliaan ini ya Allah. Dalam rumahmu yang penuh dengan keberkatan ini ya Allah. Engkau berilah kefahaman kepada kami ya Allah. Agar kami dapat menunaikan solat dengan sesempurna mungkin ya Allah. Sebagaimana kau berikan kefahaman yang sempurna tentang mendirikan solat kepada Nabi-Mu ya Allah. Engkau rezekikanlah kepada kami ya Allah. Agar kami dapat menunaikan perkara-perkara yang dituntut, yang disunahkan oleh Nabi-Mu, ya Allah. Sama ada sebelum daripada solat, semasa kami bersolat, dan selepas kami bersolat, ya Allah. Agar solat kami sempurna dan segala-galanya sempurna sebagaimana yang dituntut oleh Nabi-Mu, ya Allah. Oleh-Mu, ya Allah. Agar solat kami semuanya diterima, ya Allah. Engkau terimalah segala solat-solat kami, ya Allah. Engkau terimalah segala doa-doa kami, ya Allah. Engkau terimalah segala amal ibadah kami, ya Allah. Engkau redalah dengan kami, ya Allah. Engkau berkatilah hidup kami, ya Allah. Engkau rahmatilah kami, ya Allah. Rabbana atina fi dunia hasanah, wa fil akhirati hasanatan, wa kina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa lana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.